Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saya bukan penceramah, saya moderator. Saya saudara se-Islam Zahazan bin Muhammad. Saya saudara tuan-tuan perempuan yang hadir pada hari ini berada di Storm Readers. Mungkin ada yang tahu, mungkin ada tak tahu, Storm Readers adalah satu syarikat jualan langsung. Tetapi operasinya pada hari ini lebih kepada penjualan barang-barang kegunaan umat Islam. Terutamanya macam kita perkenalkan habatu sauda, kita perkenalkan minyak zaitun. Kalau ada sabun kat belakang tu harganya murah-murah boleh beli. Air dan sebagainya, ni pesanan penaja. Dan minyak wangi kereta pun, kalau kereta berbau boleh beli kat luar ada. Harganya bagus sekali Puan Sabariah. Baik, itu sedikit makluman awal. Dan bersama dengan tuan-tuan di belakang sana adalah sahabat-sahabat media kita dari Astro. Mereka akan menemuruga tuan-tuan mana yang terpilih itu, mudah-mudahan dapat bagi kerjasama. Kerana mereka pun ada masa yang terbatas di sini. Dan mungkin ada media-media yang lain yang juga akan datang. Jadi tuan-tuan perempuan yang dimulikan Allah sekalian, tuan-tuan sangat beruntung pada hari ini. Kerana tuan-tuan sedang datang ke satu taman dari taman-taman syurga. Yang diberikan perhatian dan doa tuan-tuan pada waktu ini adalah sangat makbul. Dan buku yang dibekalkan dalam fee yang dikenakan tuan-tuan ni harga RM30. Buku ni dan kemudian tengah hari nanti kita ada sediakan jamuan sikit ni. Jadi saya mengharapkan tuan-tuan dan puan memberikan kerjasama kalau ada anak-anak yang akan pergi pagi ni. Tanpa meninggalkan masa, saya mempersilakan yang bahagia Al-Fadhil Sahibul Fadilah Ustaz Wan Azhar untuk menyampaikan kuliah beliau, kursus beliau berkaitan dengan Jawi. Agar kita faham Quran. Sila Ustaz. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada doktor. Dan sekali lagi syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia yang tidak terhingga kita semua masih mampu lagi berada di sini untuk kita berkongsi sedikit ilmu yang mana alhamdulillah lah saya bermula daripada 2008 saya buat penambahbaikan dan sebagainya dan sehingga hari ini berdirinya di depan tuan dan puan untuk berkongsi ilmu lah. Saya sebelum kita pergi ni mukadimahnya sebab ada yang baru datang betul apa yang disampaikan oleh doktor tadi. Jawi ni kita melihat dia bukan sekadar warisan Melayu sahaja. Kita melihat dia sebagai satu wadah ataupun medium untuk cepat membaca Al-Quran. Bukan saya reka-reka, hasil daripada kajian tesis yang saya buat tu insya-Allah kalau ada rezeki tahun depan sebab saya pun duk tunggu hantar waiva tu 3 bulan juga proses nak tunggu doktor ya. Kalau cepat-cepatlah waiva ya. Tajuk kita perkongsian PDP ya, kalau guru-guru dia tahulah pengajaran dan pembelajaran inovasi Jawi baca dengan nombor, di mana buku yang ada di hadapan tuan dan puan dan adik-adik ni ialah satu inovasi bagaimana kita masukkan dia dalam buku. Ada orang baca pun boleh faham, ada orang baca dan nak kena dengar orang cakap baru faham. Jadi terpulanglah kepada kemahiran individu lah. Ada orang dia nak baca saja tapi dia boleh faham, tapi insyaAllah hari ni baca dan ada orang yang cakap lah kat depan Okey ya. Ini nama saya. Tuan-tuan boleh ambil nombor telefon saya. Mana tahu nak balik nanti balik ke taman ke nak buat. Saya program dengan masyarakat sekolah. Sekolah kita pergi sekolah apa ya? Saya isteri saya ni dia macam ni. Kalau puan tak faham, nanti boleh lambai dekat isteri saya. Sebab ada orang dia segan nak tanya kan masa kita bercakap ni. Isteri saya tu dia macam kita kata apa doktor ya? Macam pembantu bengkel nombor satu lah. Kalau yang anak saya tu model untuk nak mengajar. Macam tu lah. Ini nombor telefon saya. Mengajar di Taipei pula. Di Selinsing. Selinsing ni dekat Bukit Merah lah. Baru-baru ni doktor pun ada pergi ziarah kat sekolah saya. Sekolah kecil saja, sekolah kampung. Ini pendidikan saya lah. Itu yang saya kata sedang buat tu. Kepentingan
Jawi untuk pembelajaran Iqra serta Al-Quran. Kalau tuan-tuan carilah dalam internet, cari dalam mana-mana, tuan-tuan takkan jumpa secara terperinci apa kaitan Jawi dengan Iqra. Yang kita jumpa ialah sejarah datangnya Jawi, bila Jawi dah tak digunakan sangat, yang tu ada. Yang ni yang tak ada lah. Alhamdulillah, bila saya post dekat pensyarah tu, kira dah kita ubah sikit-sikit saja. Sebab benda ni tak ada dalam ni lah. Orang tak buat kajian lah. Okey, yang ni istri saya, yang saya kata tadi tu, dia bukan ustazah. Kalau tuan ataupun kita kata yang depan ni, ni mungkin orang dah bersara kan. Apa pentingnya orang yang dah bersara ni? Mungkin cucu yang masih ada di rumah ke, yang kita boleh apa? Tuan eh? Okey lah. Okey, ni gambar keluarga. Saya masukkan gambar keluarga ni, dia keluarga Jawi lah. Daripada anak yang sulung sampai kepada anak yang kecil nanti jadi model nanti, semua orang panggil saya Ustaz Wan Jawi lah. Ada sebelum ni doktor, saya malah lah jumpa dengan Ustaz Wan. Ustaz Wan tu gila Jawi. Gila Jawi ni maksudnya saya asal jumpa orang je, saya cerita nak belajar Jawi ke, belajarlah saya macam ni jenis ni. Macam saya duduk depan tuan ni, saya kempen lah. Sebab penting lah. Okay, ya? Kita ada kerjasama dengan, oh ini yang terlibat lah, maksud tuan-tuan hari ini dah berubah lah jumlah dia. Okey, ini kita sebenarnya bersama dengan Jabatan Pendidikan Perak juga. Okey, saya masukkan gambar aja sebab kita pun dah ni ya. Ini gambar dengan Sultan Nazrin ya, 2011. Ini yang saya menang yang pingat emas tu, Ketua Pengarah Pendidikan. Ini gambar-gambar sajalah tuan-tuan ya. Bukan kata nak apa kan. Sebab kalau pergi sekolah tu, budak-budak ni dia nak tengok juga kejayaan. Ini yang terbarulah 2014. Yang ni lawan dengan 146 inovasi seluruh negara lah. Universiti macam-macam lah. Tapi Alhamdulillah lah. Nak dapat yang nombor satu yang nak ambil hadiah dengan Datuk Seri Najib tu agak susah sikit lah. Itu kira yang jadi hakim tu Majlis Profesor Negara lah. Okey lah. Ini yang masyarakat lah. Okey ya, saya tunjukkan sikit je gambar-gambar dia. Ini orang Cina. Orang Cina guru-guru besar ya. Guru besar pun nak belajar Cina juga. Sebab di sekolah mereka ada murid-murid Islam. Mereka nak tengok lah ustaz dan ustazah ni tulis apa kan. Sekurang-kurangnya dia tengok, oh belajar Al-Quran contoh. Belajar Jawi ke. Ini di sekolah. Ini sekolah menengah. Kalau anda, ini yang pusat latihan penjara pegawai tadi tu yang saya kata tu. Yang bawah ni perpustakaan negara. Ini yang kanak-kanak, oh dipanggil apa? Kelainan upaya. Ini tulisan dia lah, saya buat pengajaran setengah jam. Ajar dulu suku kata, saya ajar hanya 4 huruf saja doktor masa tu eh. Setengah jam tu 4 huruf tu kira banyak lah. Okey ya, inilah hasil dia. Okay, ini dalam 2011 lah, ni utusan lah. Masa tu utusan Melayu, Surat Khabar Jawi Melayu ni masih ada lagi, tapi sekarang dalam digital lah. Nah, utusan Melayu ni dia cukup sayang lah dengan Jawi ya. Tapi nak macam mana kita dah tak ada. Okey, saya akan tunjuk satu video bagaimana seorang Cina yang belajar Jawi ni, dia belajar 5 jam, dia boleh baca. Ni sebagai orang kata nak bagi semangat dekat tuan lah, dekat tuan-tuan lah. Sekejap saja. Saya tak habis pun nanti saya tutup lah sebab nanti takut kita punya masa nanti ya. Selamat Ibu Minta Sejawi. Kita buat latihan lisan untuk cikgu-cikgu. Okay, cikgu-cikgu baca menggunakan kaedah Jawi PSN. Okay, cikgu-cikgu cuba. Kalau tak dapat nanti kita bantu sama. Ustaz, baca tajuk dulu ah. Sudah baca tajuk cikgu. Okey. Taman kanak. Sekolah saya ada taman kanak-kanak. Di taman kanak-kanak ada buayan, papan geluncur. Di taman kanak-kanak ada buayan, papan geluncur, cungkang-cungkit dan lain-lain. Yang ini
Yang ni tak tahu Ustaz, yang mula tu apa dia? Okey, saya cuba. Okey, cikgu guna dua. Basing bunyi bas, hasin. Ha, ha, ha. Has. Okey, dua lagi. Has, hasna. Okey. Hasna, kumari, dan asik. Suka bermain buayan. Okey, cuba cikgu sebut. Yang ni berapa nombor dia? Buayan. Buayan dua. Satu buai satu, yang dua. Satu dua. Oh, ni satu dua. Okey. Cuba yang taman. Ya. Yang taman ni apa nombor dia cikgu? Taman. Okey. Dua tiga. Dua tiga. Ya, ini dua, ini dua. Ini ta dua. Okey, man. Man. Berapa huruf cikgu? Berapa huruf? Man. Min dengan dua. Ah, dua. Okey, betul. Min dua. Dua. Okey. Man. Okey. Dah sampai lagi Ustaz. Okey. Okay. Saya tak pasal semualah. Dia tu 2 minit juga kan? Okey, okay. Saya nak gambarkan di sini. Kalau masyarakat kita kata susahnya nak baca Jawi tu, sebenarnya kita tak cuba sebenarnya. Saya dulu pun kalau ikut ni 20 tahun lah jadi guru. 10 tahun dulu saya jadi cikgu, macam yang saya anggap lah sebenarnya susah nak ajar anak kita baca Jawi. Tapi bila bermula dengan anak saya yang sulung tu, sekarang dah 18 tahun setam, 5 tahun dia nak masuk sekolah tadika tu, saya buat cara ni. Dan lepas seorang-seorang tu, Alhamdulillah 2008 baru saya berani mula dengan sekolah anak murid. Apabila guru pakar bahasa Melayu sarankan kat saya, Ustaz jangan malu Ustaz, guna saja kat budak. Bila dah start guna tu, Alhamdulillah lah. Okey ya. Okey, kenapa Jawi penting? Yang pertama, membantu cepat baca Al-Quran. Itu kita tak hurai dah. Buku teks bertulisan Jawi. Kalau tuan-tuan perasan anak tuan-tuan masuk saja satu saja, buka buku teks tulisan Jawi. Kalau dia tak boleh baca, macam mana dia nak belajar? Faham satu hal, nak baca satu hal. Soalan periksa pun dalam tulisan Jawi. Kalau anak tuan-tuan tak pandai baca Jawi, tiba-tiba dia markah dia tinggi, dia di sekolah dia macam ni. Cikgu akan bacakan. Kalau yang betul-betul punya cikgu yang orang kata macam tak ada kesian belas, bagi, tak cakap apa-apa, kosonglah anak kita. Tanya ibu Nabi Muhammad apa? Aminah. Dia tak tahu nak baca yang mana satu Aminah, dia main pantai je. Salah lah. Tapi kalau cikgu yang baik hati sikit, okey, soalan pertama, siapakah nama ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alif Aminah. B Khadijah. Kalau cikgu tolong cakap macam tu, selamatlah anak kita. Tapi sebenarnya dia tak boleh pandai. Okey, hari ni sebenarnya kita nak bincang bagaimana kita nak membantu masyarakat kita ni jangka panjang. Yang boleh menyelesaikan masalah membaca Jawi. Okey. Jawi baca dengan nombor. Kalau tuan-tuan nak catat boleh, nak masuk dalam kepala pun boleh. Yang anak-anak ni tak apa. Anak-anak ni dia, kita tak teori, kita tak cakaplah dengan anak-anak. Jawi PDA ialah satu kaedah mengajar membaca teks Jawi. Maksudnya kita nak ajar anak kita, kalau dekat sini ada tulisan Jawi, macam mana nak baca tulisan Jawi yang ada tu. Okey ya? Boleh ya? Boleh jelas ke? Sebab kalau saya pergi kat cikgu, dia tahu. Kalau menjawikan daripada rumi, kita tukar kepada Jawi. Contoh S-A-Y-A, kita tukar kepada sin alif ya, menjawikan. Tapi kalau sin alif ya nak baca macam mana, yang inilah yang kita nak belajar hari ini. Yang menjawikan tu dia ambil masa, tapi insyaAllah lah kita sempat lagi kita buat eh? Okey, bukan kaedah menjawikan. Okey, mungkin persoalan kita, mana satu kita nak ajar dengan anak, iaitu yang paling penting ialah bagi mereka baca dulu. Baca lah. Kalau kita buka buku Jawi, anak kita boleh baca ataupun cucu kita boleh baca, dia akan berminat nak menambah lagi ilmu yang lain, iaitu menjawikan. Boleh eh? Boleh nampak ke? Kita punya fokus utama tu. Boleh ke? Puan eh? Boleh ke? Okey eh? Siapakah yang sesuai? Murid buta Jawi ini kat sekolah lah. Saya cepatkan. Ini untuk cikgu ni, murid buta Jawi. Kalau anak kita, anak kita lah. Murid tidak ataupun anak kita tidak berminat Jawi, selalunya kita tanya anak sebelum mereka pandai baca Jawi, mereka kata tak seronok.
pemulihan jawi ni di sekolah, ataupun tuan-tuan yang ada depan saya nanti balik rumah nanti ambil masa. Kalau saya dengan isteri tu masa kita buat anak sepenuh pandai tu, kita tak ambil lama lepas solat maghrib ke 5 minit ke bawah. Takkanlah kita kata di rumah 5 minit dalam satu hari tu tak ada masa kita nak duduk tengok kan. Ha, tapi hari-hari kita buat insya-Allah dalam masa sebulan ke pandailah budak-budak kita. Okey, masyarakat ni tuan-tuanlah. Guru, ini guru dia untuk tambah PDP dia, nilai dan pendidikan khas. Okey. Ya. Antara kelebihan lain, jawi baca dengan nombor menjimatkan kos. Betul tak kat sini? Ada tak kat sini tuan-tuan yang hantar nak pergi tuition jawi? Ada tak? Kalau dekat Taipei, bandar yang kecil pun ada. Sebab macam mana anak kita nak sekolah nanti kalau dia di sekolah dia tak boleh baca jawi? Ataupun anak tuan-tuan dah pandai, tak ada masalah lah. Okey, menjimatkan masa. Bayangkan kita kena hantar seminggu sekali nak pergi hantar kat tuition kan? Baik, tuan-tuan duduk, belajar. InsyaAllah hari ni kita bolehlah selesaikan apa yang sepatutnya lah. Ibu bapa mampu menjadi guru yang guru jawi kepada anak-anak. Okey. Kita tengok lah. Langkah yang pertama, kalau hari ni balik nanti kita nak jadi guru kepada anak kita, kita kena sediakan satu teks. Kita nak uji dulu anak kita, tahap dia setakat mana yang dia kemampuan dia membaca jawi. Kalau kat sini saya bagi contoh, dalam buku yang ada dengan tuan-tuan pun ada contoh belakang-belakang tu. Ini contoh. Okey, saya nak ambil seorang abang. Okey ya, saya selalu anak murid saya panggil abang je. Kalau perempuan saya panggil kakak. Sebab nak ingat nama susah. Okey, abang, cuba baca dulu bang. Konon-kononnya tuan-tuan dah selesai belajar hari ni, balik rumah. Kalau anak dah pandai tak apalah kan. Mungkin nanti kita akan ada anak lagi yang nak sekolah lagi kan. Okey, cuba. Kalau tak boleh tak apa, tak boleh pun tak apa. Tak tahu. Okey, tuan-tuan jadi saksi ya, saksi bahawasanya mak tak malu kan? Mak tak malu kan? Sebab kita nak selesaikan masalah. Maknanya adik yang ada kat depan ni dia tak boleh. Okey, adik yang ni? Kakak, boleh tak? Boleh tak? Boleh ke tak boleh? Okey, cuba. Ini baju baru saya. Okey, yang ni kira dah boleh lah sebenarnya. Okey, tak apa. Kalau di sekolah saya, yang boleh, dia akan jadi cikgu kepada kawan dalam kelas. Dia akan duduk sebelah kawan, dia akan ajar. Saya bagi teks, dia akan ajar lah. Okey, yang abang yang warna baju hijau? Tak boleh? Ha, kalau dia tutup muka tu, tak boleh, tak apa? Tak apa, ibu-ibu jangan risau, ibu jangan pulak. Bukan niat saya nak ni ya. Sebab ibu bila balik rumah nanti, kalau berjaya, wah-wahkanlah supaya kaedah saya ni sampai kepada masyarakat. Sekali lagi ya, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Telaga Biru. Sebab orang kata satu tangga lah saya nak dekat dengan masyarakat. Okey. Ni tak boleh lah. Kalau tak boleh tak payah tanya dah, memang tak boleh kan. Okey. Ataupun ada yang nak cuba baca ke? Abang yang dewasa, ibu ke? Ada tak ibu yang tak boleh kat sini? Jangan malu, kita macam adik-beradik dah, kita nak jadi cikgu di rumah. Ada yang tak boleh tak? Ada yang tak boleh? Cak angkat tangan je. Nanti last nanti kita ulang balik. Dia ada cara dia nanti. Macam magic jugalah. Abang boleh bang? Abang yang pakai songkok? Boleh? Okey, cuba. Okey. Tak apa, yang salah tadi memang ada salah lah. Saya rasa ni darjah 3 kot. Darjah 3. Sebab cikgu kan dia tahulah tengok eh. Tapi yang macam ni alhamdulillah pada tuan-tuan. Sebenarnya tuan-tuan dah boleh pergi kepada yang sederhana, teks yang susah lah. Kalau macam abang ni dengan abang yang hijau ni, nanti kita buat macam mana eh? Jangan tuan-tuan panggil pula saya magic pula kan. Okey. Langkah yang pertama, kita kalau anak darjah 1, kita tak bagi teks, kita akan ajar alif bata kan. Sekarang ni saya andaikan anak tuan-tuan darjah 3 dia dah belajar alif bata tapi tak boleh. Dapat nanti balik rumah, dalam buku ni pun ada teks-teks yang mudah tu. Tunjuk dekat anak, suruh dia baca. Kalau dia tak boleh, mana kena mula daripada awal. Boleh ya? Nampak kan situ penggunaan buku ni? Kalau tuan-tuan tengok belakang tu ada teks yang mudah-mudah. Ada gambar kuda ke gambar apa? Ada kan?
Ana tak ada, saya tak. Yang slide yang depan ni saya tak masuk. Bukan muka surat. Kalau tuan-tuan tengok yang belakang tu. Tuan-tuan akan jumpa ha, muka surat yang 131, 129. Ha, yang tu teks yang mudah. Okey. Kalau di sekolah, saya bagi tahu macam tu. Cikgu-cikgu tadi dia balik ke sekolah, dia buat. Tapi ada satu permintaan daripada guru-guru, dia suruh saya reka satu cerita yang macam ni untuk mereka buat pemulihan. Saya kata insya-Allah lah kita akan, kalau ada kemampuan, kita akan buat satu cerita-cerita yang bila mereka balik kursus nanti, mereka akan beli buku cerita yang nipis tu nak balik buat kat rumah. Kalau yang ni dia tebal. Dia banyak isi dia. Yang tu cerita-cerita saja. Okey. Pendahuluan. Okey ya, pendahuluan. Ini bukan nak beli kereta, pendahuluan nak mengajar baca dengan nombor. Okey, tuan-tuan yang depan tuan-tuan ni ada air tau. Saya biasa bagi kuliah. Tuan-tuan nak minum air pun tak apa. Jangan pula segar dekat ustaz. Saya pun kalau nak minum saya pergi saya duduk saya minum je. Tuan-tuan boleh minum ah, doktor ya. Air yang ada dekat depan-depan ni boleh minum ah. Okey. Tulisan Jawi adalah gabungan huruf-huruf hijaiyah. Yang ni saya masukkan sebab ada peserta yang non-Muslim. Yang ni tuan-tuan dah tahu dah. Tulisan Jawi ni ialah gabungan huruf-huruf hijaiyah. Alif bata lah. Terdapat huruf yang mesti ditulis sambung dan huruf yang tidak boleh ditulis bersambung. Ha, itu beza tulisan Rumi dengan tulisan Jawi. Ceritalah sikit dengan anak kita. Huruf Jawi ni ada yang kena sambung dan ada yang tak boleh sambung. Kalau tulisan Rumi kita nak buat. Kalau dulu-dulu kan, tulisan berangka itu sambung semua huruf boleh. Tapi kalau Jawi tak boleh. Dia ada peraturan dia. Cerita sikit dengan anak macam tu. Eh? Boleh ya? Eh? Okey, saya nak tanya yang baju hitam ni, abang. Eh? Saya percaya kalau saya tunjuk ni, dia boleh baca huruf ni. Okey, sebutkan kat saya. Mim. Mim. Ba. Alif. Ta. Ka. Nun. Eh, semua huruf dia tahu. Kalau macam ni boleh baca tak? Abang boleh baca tak? Tak boleh baca kan? Apa yang peliknya Jawi ni satu-satu huruf boleh. Bila disambung tak boleh. Sebab peraturan Jawi ni ada yang ditulis sambung, ada yang tidak boleh bersambung. Sebenarnya cara yang nak diajar ni ialah cara nak baca yang ni lah. Ajar satu saya rasa kenal huruf tapi nak baca dia tak boleh. Betul tak tuan-tuan eh? Betul tak masalah tuan-tuan macam tu? Okey. Penerangan PDF. Ah, ini tajuk dia. Yang tadi itu macam merawang. Ustaz ni suka merawang. Kadang-kadang 4 jam ceramah kan. Merawang. Tapi sebenarnya kita nak tusukkan dalam hati tuan-tuan bahawasanya aku bukan seorang ustazah dan ustaz. Boleh tak aku jadi guru Jawi? Boleh insya-Allah. Jawi ni kalau anak kata susah, buang dalam kepala dia. Jawi ni boleh dibaca. Boleh eh? Pendahuluan. Okey. Tadi doktor kata ada cikgu eh? Kat sini. Boleh tak saya pun tak tahu yang manalah peserta kita cikgu. Bukan kita nak kata yang cikgu belajar tu tak boleh. Saya nak tambah nilai. Okey ya. Okey ada tak? Oh tak ada bateri. Tak eh. Okey. Boleh tak berkongsi dengan saya? Kita masuk gambar bergerak lah sebab kalau slide budak-budak ni suka bergerak. Perkataan pertama ni saya minta tuan-tuan ajar. Tuan-tuan, ibu-ibu dan bapa-bapa panggil apa ya? Senang kalau doktor ceramah panggil apa? Senang sikit, pendek sikit ayat dia. Tuan-puan eh? Tuan dan puan yang sudilah nak berni, saya nak tambahkan nilai je. PDN tu saya tak cerita lagi ni macam orang kata atas-atas pagar baru ni. Okey. Perkataan pertama ni ada tak siapa-siapa nak ajar? Saya akan nak ajar budak ni satgi saya nak ajar. Okey. Boleh baca tak abang? Abang boleh ajar ni? Okey ni. Tak boleh. Jangan bagi tahu dia. Ni. Okey. Ada tak kat sini? Okey, kita kongsi ada tak? Kalau tak ada saya nak terus saja aja. Ada tak? Tak ada.
Kalau dulu kita ajar belajar macam dulu, okey, abang ikut ustaz eh. Bawauku. Abang ikut eh. Kahwauku. Buku. Okey, itu cara lama. Okey, saya nak tunjuk cara baru. Sebelum masuk kepada BDN yang seterusnya, okey, abang tengok ni, ada berapa huruf abang? Ini teknik mengajar dia. Okey, ada berapa huruf? Cuba tengok ada berapa huruf, cuba kira. 1 2 3 4. Okey, kita akan baca dua huruf dulu bang. Bawau. Bawau bunyi apa? Kahwau. Okey, baca dia. Okey, kita akan sebut macam ni. Okey, abang eh. Saya ustaz sebut dua, abang sebut bu. Ustaz sebut dua, abang sebut bu. Boleh? Dua. Dua. Baca dia. Nampak tak tuan? BDN dia menggalakkan peserta anak kita tadi berfikir. Kalau yang pertama tadi bawauku, dia pun ajuk bawauku. Kahwauku, kahwaku. Okey, kita kira tiga orang kan, bagi suara kuat sikit eh. Boleh? Abang yang baju hijau ni. Ah ni. Yang baju hijau ni, boleh pindah kat sini tak? Dekat sikit satu kumpulan. Boleh? Kena duduk dengan ibu juga. Ah, mai duduk satu kawan. Mungkin sekolah lain-lain ke? Amin. Kakak pun sama. Kakak duduk kat sini. Adik ke kakak? Kakak. Kakak duduk sini, abang duduk kat sini. Tak payah bawa, tak payah. Tak payah. Bawa kertas je. Bawa kertas. Buku letak kat situlah, bagi kat ibu kau. Buku tu nanti tak. Ya. Okey, duduk sini. Okey. Tengok ah, demo ringkas dulu. Okey ya. Okey. Kita nak ajar BDN. Kita kata macam ni je tuan-tuan eh. Okey, kakak tengok sini kakak eh. Kakak sebut kuat-kuat eh. Bila ustaz kata dua, maksudnya dua huruf kita nak baca tau. Dua huruf bunyi apa? Okey, bu saja eh. Boleh kuat-kuat eh. Okey, ustaz akan sebut nombor dia. Dua huruf eh. Okey, dua. Kuat sikit nak masuk suara. Okey, dua. Dua. Okey, baca dia. Okey, kita baca macam tu eh. Okey, lagi sekali kita ulang. Dua. Dua. Baca semua sekali. Boleh kuatkan suara tak? Okey, dua. Dua. Okey, baca dia. Okey, huruf dal ni kalau di hadapan dia bunyi dia D tau. Okey, kita baca satu. Satu bunyi apa? D. Okey, dua. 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 Okey, baca dia. Boleh baca tak? Boleh tak? Seronok tak baca jauh macam tu? Baca, seronok tak? Cakap kuat-kuat, seronok tak? Seronok. Okey. Sebenarnya kita ajar macam tu saja. Cukup mudah. Kalau kita ajar dia dadi, ikut ustaz. Dadi. Bawauku. Kahwauku. Kahnukan. Dibukukan. Sampai bila lah anak kita, dia tunggu saja kita cakap. Tapi kaedah BDN ni kalau ikut amalan pengajaran, dia panggil pembelajaran, apa nama tu? Dia ada teori lah dalam apa nama saya punya, tak ingat dah. Mastery tu, maksudnya budak tadi tu, dia duduk seorang-seorang, dia ambil teks Jawi, dia potong berapa huruf dia nak baca, sehari dia tukar, akhirnya dia dapat. Okey, itu sekadar mukadimah. Nampak tak apa yang saya nak ajar nanti? Biasa dulu kita ajar macam bagi makan saja kat dia. Dia ikut kita. Yang ni kita bagi makan dan dia berfikir. Bekas guru kan? Kalau ada bekas guru dia nampak lah. Okey ya? Boleh? Ada soalan ke kat sini? Ada soalan tak? Tak masuk PDN lagi ni? Bila nak masuk ustaz ni tak masuk-masuk lagi kan? Sebenarnya dah masuk dah. Saya ajar yang macam ni setengah jam saya, doktor yang kata pergigian tu. Oh, rupanya kita potong tulisan Jawi, kita bagi bunyi dia, lepas tu kita bilang huruf dia. Kadang-kadang tiga huruf, satu suku kata. Kadang-kadang satu huruf, satu suku kata. Okey. Ya? Ya? Kalau orang yang tak ada basic dalam Jawi, aha. Dalam tu dari D kan? Aha. Sebenarnya saya bagi gambaran awal supaya tuan-tuan boleh berfikirlah soalan yang sama. Dia sebenarnya dia ada proses dia. Prosesnya ialah
Kita tengok eh. Yang pertama seseorang itu ni tak apa eh, baca dengan nombor. Kenapa kita guna nombor? Nanti slide ni dia akan menjawab soalan tuan eh. Kenapa kita guna nombor? Biasanya cuba kamu kira 1 sampai 5. 1 2 3 4 5. Kalau pergi sekolah OKU pun 5 tu takkanlah dia tak ingat kan. Okey. Kenapa guna nombor? Kita tengok eh. Anak tadi dia kenal huruf tunggal, tapi jika tulis sambung dia tak boleh. Kerana bentuk huruf dia telah berubah. Hak tadi tu dia dah berubah, dia tak kenal kan. Okey. Bagaimana menggunakan kaedah PDN? Yang ni kalau tuan-tuan nak ambil nota pun boleh. Saya sengaja tak bagi nota sebab ada orang dia boleh buat nota cara-cara yang cara dia sendirilah. Maksudnya kita yang soalan yang tuan tadi kita tak jawab lagi tapi terjawab nanti ya. Okey, kita memotong tulisan jawi. Biasanya peserta ni dia boleh fahamlah. Kalau yang anak-anak ni dia tak akan tulis yang panjang, dia akan tulis contoh saja. Kita memotong tulisan jawi untuk mendapat suku kata. Bilangan huruf yang dipotong ada 1 huruf, ada 2 huruf, ada 3 huruf, ada 4 huruf dan ada 5 huruf. Yang 5 huruf ni biasanya bahasa Inggeris lah. Okey, lihat contoh di bawah. Ada nak tulis ya? Ada nak tulis? Okey, tak apa. Sebab sebenarnya tak apa, tuan nak tulis pun tak apa. Kalau yang anak-anak ni dia nanti dia faham, nanti dia tak apalah. Ya? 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 Ini dah jam 4. Ini dah jam 3. Tak. Dah jam 2. Abang dah jam 4. Dah 1. Oh, dah jam 1. Ini adiklah. Oh, dah jam 1, kita akan patut dia tak boleh baca. Dia kita kena mula dengan alif batal dulu. Okey dah? Boleh saya ni? Okey, cara BDN. Tadi saya dah tunjuk tadi. Cara BDN, kita potong huruf dulu. Daripada perkataan ni ada 4 huruf ni, 2 suku kata. Suku kata bu, suku kata kedua ku. Jadi budak ni kadang-kadang dia tak boleh baca, dia ingatkan bawakah ke, ba saja ke. Jadi kita yang boleh baca, kita dah tahu suku kata tu dan bilangan huruf dia. Sekarang ni kita nak bagi orang yang tak boleh ni, dia nak teka berapa huruf dia nak potong. Kita nak ajar macam tu. Yang berada di hadapan saya ni, saya rasa yang dah boleh baca, betul tak? Tuan-tuan eh? Puan-puan eh? Yang dah boleh baca nak ajar kepada anak yang masih buta, tak tahu apa-apa. Jadi kita nak ajar dia bagaimana kita nak memotong tulisan jawi supaya dapat baca suku kata tu. Suku kata pertama 2 huruf, suku kata kedua 2 huruf. Ada yang 3 huruf, ada yang 1 huruf, ada yang 4 huruf, ada yang 5 huruf. Boleh nampak ke? Ya? Yeah? Okey, okay. Ni pula. Oh, panjang kan? Kalau tuan-tuan nak buat nota pun buat macam tu je. Dia PDN ni kalau yang panjang tu ada dalam ni lah. Yang ringkas ni yang tuan-tuan boleh buat nota macam tu je. Boleh baca tak? Boleh baca tak? Yang ni tak boleh baca lagi sebab tak ajar lagi eh. Okey, ni contoh lah. Contoh PDN maknanya kita potong huruf. Tuan-tuan tengok ah, lepas ni saya ada soalan untuk ibu-ibu dan ayah pula ah. Ya. Yeah. Okey. Kalau ibu ayah yang dah pandai, berapa huruf kita nak potong? 1 2 betul. Mungkin cikgu kot. 1 2 betul ah. 1 bunyi dia be. 2 lagi bunyi dia ri. Kita ajar macam tu. Kita potong 1. Okey, 1 baca apa? 1. 2. Baca dia. Kita ajar macam tu je. Kalau dulu 1 ni ba be, ikut Ustaz. Rayari. Beri. Mana budak yang suka kita apa? Mana satu kaedah yang kita nak suruh anak kita berfikir? Yang kita sebut nombor ataupun yang kita ajukkan? Kalau sebagai orang-orang yang lama ni, macam mana? Sebut nombor ataupun kita sebut bunyi dia? Yang anak kita tu berfikir ataupun cucu kita berfikir. Yang sebut nombor ke yang tu? Sebut? Sebut bunyi. Kalau sebut bunyi, contoh macam ni ya. Ba be. Okey. Rayari. Beri.
Yang ni budak dapat, tapi dia ajuk kita, dia tak boleh fikir sendiri. Kalau macam saya kata, satu satu cakap apa? Dua. Okey, baca dia. Dalam kepala dia duk fikir, satu huruf ni bunyi apa? Bila dia selalu berfikir, datang perkataan yang lain, dia cepatlah meningkat dia punya pemikiran dia. Okey. Sekarang ni saya akan tanya kepada adik yang tiga orang ni ya. Nak potong berapa huruf? Cakap kuat-kuat, nak potong berapa huruf? Tiga salah. Dua betul. Okey. Dia tak tahu baca lagi tapi potong dah betul dah kan? Okey, dua. Okey, lagi? Satu betul. Satu. Dua tadi mem lah tau. Mem tak apa. Okey, dua. Satu. Bunyi dia be. Lagi? Dua. Dua. Okey, maksudnya Jawi tadi tu, tulisan Jawi tadi tu, kita ajar macam tu. Kita akan baca ikut suku kata dia tu dan kita sebut nombor. Nampak tak? Dia contoh yang sikit nanti tuan akan nampak nanti. Nampak tak? Berbeza mim mim mem. Okey, ikut ustaz eh. Kalau cara-cara yang lama, ikut ustaz eh. Mim mim mem. Ba be. Rayari. Kaf nukan. Memberikan. Kalau cara PDN, dua. Cakap apa? Dua. Mem. Dua. Satu. Dua. Dua. Baca dia. Nampak tak kita suruh anak-anak kita tadi berfikir? Okey, kita nak jawab soalan yang apa nama? Sedara kita yang belakang tu. Yang ni saya tak payah tunjuk lah. Ataupun tuan-tuan teka saja. Okey, berapa nombor dia? Berapa nak potong? Dua. Okey. Lagi? Dua. Tiga. Kita, kenapa saya buat anak panah ni? Sebab kita BDN ni, kita baca kanan ke kiri. Kalau yang non-Muslim, semua saya kena cerita. Jawi ni baca pada kiri ke kanan, kanan ke kiri. Macam itulah saya kena cerita sebab dia 5 jam lah dia punya ni ya. Okey, saya percaya daripada contoh ni, tuan-tuan nampak tak apa yang tuan-tuan nak belajar ni? Beza dengan yang dah ada ilmu yang Jawi tu dengan yang baru ni. Nampak tak tuan-tuan? Saya tak naklah tinggal tuan-tuan mari sampai 2-3 jam, tiba-tiba balik macam tak boleh ajar anak. Saya rasa saya bersalah lah. Sebab ilmu ni macam mudah saja. Nampak tak nak ajar dia? Ada soalan ke? Puan yang depan ni ada soalan ke? Okey, soalan yang tadi tu, sebelum nak menggunakan BDN, murid tadi kita kena tengok dulu. Kalau dia tak kenal alif bata, okey, cuba tengok, lihat buku kan. Tuan-tuan boleh tengok buku. Kamu ambil buku ni lah, nanti kan rosak pula buku lain lah. Tak apa, buku boleh duduk sana. Ni abang pergi pindah kat sana dengan mama. Okey. Boleh tengok buku. Katakanlah anak kita tadi mula darjah 1. Katalah anak tuan-tuan ni balik rumah darjah 1 lah. Yang ni darjah 2, darjah 3 dia dah kenal alif bata. Katalah yang darjah 1 ataupun yang baru nak belajar Jawi, kita kena baca huruf hijaiyah dengan sebutan yang betul. Okey, tuan-tuan sebut dah. Saya sebutkan, tuan-tuan ikut. Boleh? Tak boleh sebut bahasa daerah. Kalau saya zaman saya sekolah Kelantan dulu, alif, bo, to, so, jim. Itu daerah. Tak boleh ajar yang daerah, ajar yang sebutan Al-Quran. Sebab Jawi ni dia berkaitan dengan Al-Quran. Tuan-tuan ikut saya ya. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ca. Ha. Ho. Dal. Zal. Ro. Zai. Sin. Shin, Sot, Dot, To, Zo, Ain, Re, Nga, Fa, Pa, Kof, Kaf, Ga, Lam, Mim, Nun, Wa, Va,
Ha. Ha. Lam alif. Lam alif. Hamzah. Hamzah. Ya. Ya. Nya. Maknanya balik rumah nanti, walaupun orang Kelantan ke orang mana-mana pun, ajar kena standard yang bahasa Arab. Sebab kita ingat Jawi nanti nak bantu mereka baca Al-Quran. Boleh? Boleh. Nanti dia kata alif di atas A atau bo di atas ba, tak boleh lah kan? Ba, ba, mari atas ba. Boleh? Boleh. Boleh eh? Okey. Dapat satu ilmu eh? Okey. Anak kita tadi tu dia ada Rumi kan? Ada tulisan Rumi. Jadi kita bacakan dulu kepada mereka supaya mereka dapat sebutan yang betul, suruh dia baca sambil-sambil. Okey. Hari ni ibu nak mula alif bata, baca dulu. Dia dah ada buku tu, dia bacalah. Boleh? Boleh. Boleh ya? Okey. Huruf yang paling penting kita nak ajar ialah alif, waw, ya. Yang ni kita ajar dulu. Okey ya? Ustazah dan ustaz. Banyak ni, satu sampai ni banyak. Okey, mula-mula ajar sebutan Arab. Lepas tu ajar alif, waw, ya. Tiga ni mesti kena ingat. Boleh eh? Lepas tu kita masuklah huruf-huruf lain pula. Ba. Hari ni aja ba, satu esok. Lama-lama dia ingatlah. Jadi kesimpulannya, perlukah saya nak tunggu anak saya yang 6 tahun ataupun darjah 1 ni ingat semua ni baru nak ajar sifat Jawi? Tak perlu. Yang perlu ialah ajar sebutan yang betul. Ajar dulu satu alif, waw, ya. Lepas tu dalam masa yang sama ajarlah huruf-huruf yang lain. Boleh? Boleh. Nanti kita mengajar darjah 1, 6 bulan duk ajar alif bata. Tak ingat saya bukan ada ABC kan? Kena tuan, samalah tuan-tuan cuba ABC. Kita tak boleh ambil tiba-tiba ambil E. Tepat E apa tuan-tuan? Nasib baiklah boleh kan? Apa lagi? Yang tengah-tengah tu. Okey, kalau saya ambil ni dot. Lepas dot apa? Jangan tengok sini. Kalau budak kita tak apalah, anak kita yang tak tahu langsung, kita nak suruh dia ingat dulu baru nak ajar sifat Jawi, tak boleh. Lambat. Kita ajar alif ba, alif waw, ya. Ajar huruf-huruf Jawi. Okey. Boleh ya? Cara mengajarnya saya masukkan kat sini. Mesti sebutan Arab. Okey ya. Malulah kita kalau anak kita tu tak boleh, kita dah tahu, ajarlah bahasa Arab. Ha? Saya dulu jadi cikgu 10 tahun. Bila mengajar doktor, rupanya aku ni menipu kat anak murid. Ya? Alih, koto, soh. Kalau mengajar di Kelantan lagi lah bahasa Kelantan pula. Rupanya tak boleh lah. Kita nak ada kaitan dengan Al-Quran kan. Ajarkan tiga huruf penting dulu. Alih, waw, ya. Ajar alih, waw, ya. Lepas tu huruf-huruf yang lain. Tidak semestinya ingat semua huruf. Boleh ya? Nak buat catatan ke masuk dalam kepala? Okey. Okey, kalau yang darjah 1 ni kena ajar dia alif bata. Kalau yang darjah 3 ni tak payah dah, dia dah tahu dah. Darjah 2. Ah, darjah 2. Okey, darjah 2. Okey. Tak apa cikgu, selalu sekarang kena marah kat anak murid. Betul tuan-tuan eh? Saya 20 tahun mengajar, yang 10 tahun yang baru ni memang anak tuan-tuan pergi sekolah pandai dah. Dia pandai. Tuan-tuan ajar apa pun dia pandai. Sebab otak mereka ni zaman-zaman orang kata mudah masuk pelajaran. Okey ya? Tengok muka surat 27 dengan 30. Ni. Yang tadi jawapan yang pertama kepada tuan yang bertanya tadi, kalau mereka tak kenal apa-apa, ajar dulu alif bata. Ajar alif waw, ya. Kalau macam anak dah jawab tu. Kalau tadika ajar duduk alih bata kan. Saya biasa pergi juga orang tanya, ustaz macam mana ni anak saya tak ingat ni, saya nak buat macam mana, nak buat akad ke? Sekarang ni terpulang kepada tuan-tuan. Kalau kat rumah saya buat kecil je, suruh anak tulis lah masa dalam kecil kan, tulis alif waw ya, lepas tu kita buat ba dengan alif, ta dengan ya, punya apa-apa kan. Jadi tuan-tuan kena kreatif lah macam mana nak ingat. Tapi kalau tak nak kreatif, buka buku muka surat 27 ni sampai 30, dia ada suku kata dia, tengok ah. Okey. Tuan-tuan dah buka tadi, dia ada jadual dia. Ada cara nak mengajar dia bagi budak seronok. Okey ya. Yang pertama, kalau kita nak bagi anak kita seronok, kita guna contoh, saya bagi contoh ha.
Tuan-tuan tengok ya. Ha, sementara tengok ni tuan-tuan boleh dahaga air pun sebenarnya yang ceramah pun dahaga juga ah. Ha. Ha, okey, tuan-tuan tengok tengok video ni ya. Betul-betul semangat nak baca kan? Ini yang darjah 2 ni, ini yang memang darjah 2 yang tak kena huruf. Saya mula saya selalu mengajar kelas yang belakang. Bila darjah 1 mereka naik darjah 2, saya mengajar darjah 2. Tahun yang sebelum tu saya tak ajar darjah 1. Saya ingatkan mereka pandailah. Bila kita nak baca Jawi rupanya alif bata tu mereka bertukar. Jadi saya daripada pengalaman tu lah saya cerita ajar dulu alif waw ya. Lepas tu suku kata baca yang ada rumi. Mereka ni ngelak juga ni. Mereka tengok yang kalau tuan-tuan tengok dalam buku tu, satu huruf tertinggal. Huruf ca kalau tak silap saya. Pasal tak? Nah, huruf ca tertinggal kat sini. Tapi tak apalah yang tu kecil je. Ha? Tak ada masalah huruf ca tak ada kat situ tapi kita boleh baca. Sebenarnya ca ada tapi dalam tak ada. Tak ada masalah tuan-tuan. Eh? Okey. Kita baca cara macam tu macam Iqra anak-anak kita suka. Kalau kat sekolah, kita buat macam mana? Kita baca macam ni, kan? Saya tunjukkan. Biasanya kita akan buat macam ni. Alif A, alif ya I, alif ya E, alif E, alif waw U, alif waw O. Betul tak? Kita ajar macam tu, kan? Tapi sebenarnya, budak-budak ni dia suka macam tadi. A, I, E, E, U, O. Ba, bi, be, be, bu. Oh, kalau tak percaya kita tengok ni. Ni yang darjah 2, darjah 2 dah tak silap dah. Ha? Darjah 2, darjah 3, darjah 1. Boleh baca kuat-kuat tak? Kalau tak pandai yang ni, tak pandai yang ni tengok kat sini je. Boleh. Okey, kuat-kuat. Kita tengok mesti budak-budak suka eh. Ustaz buat contoh dulu eh. Kita baca satu saja yang atas ni, yang bawah ni dia boleh hajur lah. Tengok eh. A I E E U O. Cuba. A, I, E, E, U, O. Ha, orang KL mesti boleh kan? Okey. Okay. Cuba yang ni. A, I, E, E, U, O. A, I, E, E, U, O. Ni te, te, tu, to. Je, je, okey, dekat sini dia ada satu masalah selalu ada dalam kepala anak-anak kita. Agak-agaknya tuan-tuan, apa rasa-rasanya? Ni kan? Satu huruf Jawi, kejap dia bunyi A, kejap dia bunyi E, kejap Ba, kan? Okey, itu satu. Sebenarnya kita untuk cikgu, kita ceritalah. Dengan budak kita cerita ringkas. Dengan cikgu kita cerita banyak. Dengan tuan-tuan sebagai bakal nak jadi guru nanti. Sebenarnya macam ni. Satu huruf Jawi ni, dia ada 6 juga bunyi dia. Walaupun dia satu saja. Satu huruf Jawi ni, dia masih lagi ada bunyi A, I, U. Sebab dia asalnya Arab yang ada baris. Atas baris bawah kan. Jadi tuan-tuan ambil note dia, satu huruf Jawi dia sebenarnya ada 6 bunyi dia.
Yang ada berpasangan pun sama, yang satu pun ber ada worker dia juga. Ada apa? Condom dia. Boleh eh? Nanti situasi dia tuan-tuan nampak. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan tengok sini. Bu Bo. Nak cakap macam mana dengan anak kita? Nak cakap macam mana? Kalau sekejap eh, saya bawa ni. Okey, okay, saya tulis kat sini ya. Kalau Rumi BU, cuba baca ba. BU bu. BO bo. Kalau Jawi, dua-dua ni bawa. Kenapa? Sebab dia Jawi lah. Jangan tanya saya tak boleh jawab. Ini ialah Dewan Bahasa dan Pustaka. Ada satu kajian yang saya baca, ada profesor daripada universiti mana, dia cadangkan yang bo ni dia suruh tanda kecil atas. Dewan Bahasa tak terima. Sebab kita kalau nak terima, dia tengok type apa? Papan kekunci tu. Dia bukan oh bagus. Dia tak boleh macam tu. Papan kekunci laptop apa semua tu, macam mana pula nak bina yang baru kan? Jadi dia buat kesimpulan tulisan Jawi ni berbeza dengan Rumi. Walaupun bentuk dia sama, tapi bunyi dia lain. Tengoklah huruf apa yang kita nak baca. Yang ber pula yang tuan-tuan kata alif je kan. Dulu kita belajar, ingat lagi tak? Mungkin ingat kan? Emak, saya masih ingat lagi masa kita sekolah dulu. Apa? Ada apa tu? Ni. Kan? Emak. Tapi sekarang dah tak ada lah. Begitu juga dengan alif. Abu dengan emak. Dua-dua tak ada. Oh, patutnya yang ni ada ni lah kan. Tapi Dewan Bahasa dia tak nak. Macam mana? Masalahnya bukan mudah nak terima lah keyboard dia lain kan. Jadi kita kena anggap satu huruf Jawi ni dia ada bunyi dia walaupun satu. Boleh. Yang ni kita tak cerita dengan anak tau. Dengan orang yang anak-anak ni pening. Saya kat sekolah, saya tak cerita panjang-panjang. Saya kata kat budak, tulisan Jawi, tuan-tuan kata dekat anak tuan-tuan, walaupun dia sama bentuk, tapi bunyi dia lain. Sebab dia Jawi. Nak jawab panjang tak boleh dah. Macam kita baca Quran kan, sebab apa baris atas? Macam baris atas je lah kan? Kita tak boleh nak pergi lagi dah. Okey, satu lagi. Walaupun satu huruf, saya bagi contoh. Kalau huruf Rumi, kalau katalah saya ambil ni. Ini from Taipei. Okey, katakanlah HA. Tuan-tuan tahu kan? H kan? Ni H. Kalau Jawi ha, macam ni pun ha juga. Macam ni pun ha juga. Tapi kalau saya buang H. Kan? Jawi dia ada. Tengok lah. Saya guna yang Arab. Kalau saya tulis macam ni, yang ni bunyi apa tuan-tuan? Hu. Tak ada waw pun tapi hu. Sebab dia Arab. Dengan budak-budak tak payahlah cerita lebih-lebih kan? Kita kena cerita satu huruf Jawi masih lagi ada bunyi macam yang sifir tu. Boleh kan? Boleh kan? Sikit-sikit kekeliruan tu tak apa. Boleh? Okey, untuk anak kita, kita ajar macam ikhraq. Boleh kan? Lepas tu, katakanlah anak tadi, dia dah kita dah ajar sampai huruf jim, contohnya. Kita pilih suku kata yang ada kat sini. Ni. Yang kata tak boleh tadi kan? Tengok kat sini ya. Tengok kat sini betul-betul. Ustaz nak tulis kat sini. Ataupun tengok sini ya. Bilangan huruf nak ajar ikut kemampuan anak kita. Bina perkataan mudah. Jangan bina perkataan susah. Kalau anak kita darjah satu, madu pun tak tahu. Saya pergi PICC, ada seorang pegawai polis perempuan. Dia buka yang CD perisian tu. Perkataan kedua saya masukkan madu. Marah kat saya. Saya mengasuh tu dengan isteri saya duduk sebelah. Banyak-banyak perkataan, kenapa pilih madu ustaz?
Saya pun diam. Saya kata perkataan ni budak-budak mudah heja tahu kan. Saya tak setuju Ustaz Walid kena buang perkataan. Lah kita kena marah pula. Mungkin dia ada masalah lain, tak tahu. Pegawai tu perempuan. Okey lah. Isteri saya ada, boleh tanya kalau bukan saya rekod. Okey. Latih tu bi baca dengan kain tapi. Okey. Ha ni adik. Adik kena latihan dengan tak. Yang keempat. Ha ni. Kalau tuan-tuan tengok dalam tajuk kursus tu menjawikan kan? Ada menulis, membaca dan menulis. Yang menulis ni ialah menjawikan. Katakanlah anak tadi kita dah bina perkataan Jawi, dia boleh baca, kita minta terus dia tulis. Sebab kalau kita nak cerita peraturan Dewan Bahasa dan Pustaka, tuan-tuan tengok eh? Peraturan Dewan Bahasa dan Pustaka ni yang saya putus stick lah. Kalau saya pergi DBP saya tak tunjuk lah, yang tuan-tuan saya boleh tunjuk kan. Tiga kali saya baca, khatam baca, tak ingat. Sebab peraturan dia rumit. Peraturan nak menulis Jawi tu rumit. Okey ya? Eh? Okey. Ah, abang. Ya. Ni kita hanya cerita tadi. Yang tu saya dah cerita dah tadi. Okey. Sipir Jawi suku kata terbuka perlu dikuasai dengan baik. Yang ni kita panggil suku kata terbuka yang babi buba. Mungkin tuan-tuan tertanya-tanya apa benda ustaz ni terbuka tertutup kan? Okey, saya cerita kat sini ya. Ada orang, saya sendiri pun boleh baca Jawi lah. Tapi dulu-dulu saya tak tahu terbuka, tertutup tu apa kan. Bila dah buat Jawi ni orang tanya, kena belajar lah kan. Yang terbuka, katalah perkataan bu, su, ti, ta. Yang terbuka, suku kata yang belakang dia wow, alif, ya, wow. Itu terbuka. Contoh saya kata satu. Sa, suku kata pertama, belakang dia alif, terbuka. Tu, suku kata kedua, belakang dia wa, terbuka. Boleh? Boleh. Dengan anak-anak sebenarnya tak perlu ajar, tapi untuk ilmu untuk tuan-tuan lah. Belakang dia wa, belakang dia alif, belakang dia ya, terbuka. Satu lagi yang tak ada alif tapi bunyi macam alif. Macam kita eja suka. Ni masuk kita masuk kategori apa tadi? Kita punya tajuk membaca dan menulis. Nah, ini yang menulisnya. Suka ni dia tak boleh masuk alif sebab peraturan Dewan Bahasa tak ada alif. Yang bunyi a ni pun terbuka juga. Okey, ulang eh. Nak kenal yang terbuka, belakang dia waw, belakang dia alif, belakang dia ya. Kan? Satu lagi yang tak ada alif tapi bunyi a. Suka, maka. Apa lagi? Banyak lagi lah kan? Yang tu pun terbuka juga. Okey. Yang tertutup yang bukan belakang dia ni lah. Yang belakang katalah sukan. Yang mana terbuka? Su, belakang dia waw terbuka. Nikah ni tertutup sebab dia bukan waw, bukan alif, bukan ya, dan bukan yang bunyi a. Nah, ini masuk bab menulis. Menulis ni pening lah. Dengan anak yang baru nak belajar Jawi, jangan cerita sangat. Nanti saya yang tiga kali khatam pun pening. Kalau darjah satu lagi terduduklah doktor ya. Ini ilmu payah, ilmu zakbar lah ni. Yang tu ilmu biasa-biasa. Okey. Okey, kita tengok eh. Sipir Jawi suku kata terbuka perlu dikuasai dengan baik. Anak kita tadi yang a, i, u, e, ba, bi, bu tu memang kena bagi dia tahu. Yang pertama, kalau dia baca yang ada rumi pun tak apa. Sebab kita nak basuh pinggang, kita nak basuh kain. Asyik duduk sebelah anak aja nak baca sipir tak boleh. Jadi dalam buku tu tercetus idea bila bincang dengan isteri. Sebab tu kalau buka buku ni, muka surat berapa tadi tu, sipir Jawi tu bawah dia ada rumi kan. Ha, jadi tuan-tuan suruh anak baca yang rumi saja. Tengok yang rumi baca. Sekarang mak nak tengok yang saya buat macam mana. Saya buat dengan isteri saya ajar anak yang sipir tu. Saya ulang balik kan. Yang sipir tadi tu, alah sekali kalau saya tak cerita pun tuan-tuan tahu macam mana nak buat. Bawah ni ini kata empat kan? Saya ambil buku, saya tutup. Kertas. Ilmu ni tuan-tuan apa tahu dah kan? Dalam buku tuan-tuan tu,
tutup macam ni. Eh mana? Ah tutup macam ni. Yang ni tutup lah. Dia tak nampak lah ni kan? Macam ni. Macam. Dekat sini nampak lah. Kalau saya tutup kat sini langsung tak nampak. Okey. Tuan-tuan nampak dah? Jadual suku kata tadi. Mula-mula suruh dia tengok je yang ni tak apa. Sebab kita nak basuh kain. Ibu mestilah nak basuh kain, nak masak kan. Anak tu hari Sabtu balik nanti kalau siapa yang tuition jawi dia kan. Kalau saya kata tak payah pergi kan, kesian pula orang yang pusat tuition kan. Boleh-boleh lah bulan depan berhentilah. Belajarlah yang di rumah ni eh. Sambil-sambil kita nak basuh kain tu, suruh anak baca yang ni je. Dah sudah mari, tutup. Boleh eh? Tutup kat sini nampak lah adik eh. Tutup kat buku tak nampak kan? Kan? Suruh dia baca. Bila dia dah pandai yang ni, kita jadikan perkataan, dia jadi macam inilah. Ya, saya cepatkan. Panjang saya hurai ni sebab nak suruh tuan-tuan jadi cikgu. Yang ni kita cerita tadi tu. Tu satu tulisan jawi, bentuk dia lain. Bentuk sama, bunyilah lain. Okey. Ha, adik yang baju ni. Nama-namalah senang sikit. Lokman. Tuan-tuan nak ajar macam mana ni? Satu. Tengok dalam buku, tengok buku sipil. Buku sipil tadi muka surat berapa ya? Muka surat 5 ke? 27. Ha, tengok muka surat 27. Satu. Kita test dia eh. Okey, satu baca apa? Ha, tengok tuan-tuan tengok eh. Mari kat sini, kat sini. Mari kita ambil. Tuan-tuan tengok eh. Okey. Mula-mula kita tanya dulu kan. Ni bukan nak jual ubat tuan-tuan eh. Saya bukan nak jual ubat. Tahu baca tak? Tahu tak baca ni? Tahu sini. Okey. Okey, tahu tak? Tahu. Baca apa? Ni dua ni? Tu. Abu. Okey. Betul tak tuan-tuan? Tepuklah sikit kan. Anak-anak kita nak baca kan? Okey sikit eh. Okey. Boleh baca tak? Sikit bang. Abang sikit. Okey, abang boleh baca tak ni? Baju. Baju. Okey. Dia boleh baca sebab kita dah potong. Kalau kita tak potong, dia tak boleh baca. Sebab dia tak tahu nak baca. Katalah ustaz tulis kat sini ya. Lokman mari sini. Katalah saya tulis tadi kita sampai huruf jim kan? Okey. Sekarang ni Lokman ada berapa huruf? Kita ajar macam tu eh. Sekejap saya demokan anak saya. Okey, berapa huruf? Tak semua ni ada berapa huruf? Kuat sikit, kuat sikit orang nak dengar. Okey, sekarang ni Lokman nak potong berapa? Okey, dua betul. Betul, kita katalah betul. Okey, yang ni nak baca apa? Yang ni nak baca apa? Ni nak baca apa ni? Betul tak tuan-tuan? Okey, tepuklah sikit. Kat sekolah kan budak-budak tepuk kan? Kan? Tak apa tepuk. Okey, dua betul. Ni nak baca apa lagi? Nak potong satu ke nak potong dua? Dua betul. Okey. Okey, dua ni baca apa? Okey, dua ni baca apa? Okey, baca dia? Macam tu lah kita ajar dia. Tepuk tangan sikit. Okey, duduklah Lokman. Baguslah Lokman. Okay. Macam tu lah kita ajar dia. Boleh nampak kan tuan-tuan? Okey, ada lagi tak adik? Adik yang belakang tu. Okey, adik yang belakang tu sila bangun. Boleh? Belakang baju kuning tu. Okey. Yang ni kalau kita nak ajar dia, kita nak sebut macam mana ni? Ni, abang ni. Abang yang baju merah, boleh? Okey, mai. Okey. Okey, baca kuat-kuat eh. Boleh. Ustaz sebut nombor, kamu baca. Kamu sini sikit. Ke sini. Nanti terlindung. Okey ya. Sini sikit ya. Nampak. Okey. Ustaz sebut eh. Okey, satu. Kuat sikit. Satu. A. Dua. Bu. Baca dia. Abu. Dua. Ba. Dua. Ju. Baju. Dua. Ba. Dua. Tu. Batu. Okey, kita seterusnya. Okey, dua. I. Dua. Bu. Ibu. Okey, seterusnya. Start. Okey. Dua. Ti. Dua. Ti.
Bu. Okay, kita mula daripada sini ya. Okey, satu. A. Dua. Bu. Abu. Dua. Ba. Dua. Ju. Baju. Dua. Ba. Tu. Batu. Dua. I. Bu. Dua. I. Dua. I. Iti. Dua. Bu. Dua. Bu. Okey, saya nak tuan-tuan pula. Boleh? Okey, terima kasih adik ya. Saya sebut nombor, tuan-tuan kena sebut bunyi dia. Sebab tuan-tuan nak praktis di rumah. Ha? Boleh? Jadi macam kanak-kanak lah sekejap. Tak apa, balik nanti jadi cikgu balik lah. Boleh? Kalau pensyarah dekat universiti, mereka seronok sebab mereka dah level tinggi, tiba-tiba nak jadi macam budak-budak, mereka seronok balik. Ya? Okey, satu. Kuat sikit tuan-tuan. Ya? Satu. Dua. Okey, baca dia. Dua. Dua. Baca dia. Okey, dua. Dua. Okey, baca. Dua. Dua. Baca. Dua. Dua. Okey, bacanya. Dua. Dua. Okey, baca dia. Okey, senang ke susah tuan-tuan nak ajar anak macam tu? Ha, kita ajar macam itu saja. Boleh? Okey, mungkin tuan-tuan bertanya-tanya. Kenapa yang senang sangat nak ajar ni? Bukankah jawapannya ialah kita baru mengajar Jawi. Anak saya dah jadi 6 ustaz, takkan nak baca yang ni? Ialah anak tuan-tuan tak pandai lagi. Betul tak? Bila kita mulakan yang muda, nanti bila perkataan imbuhan, bila kita masuk saja dia dah boleh baca. Sebab sebelum dia nak baca yang imbuhan, dalam buku tu dia ada jadual suku kata yang imbuhan. Okey ya? Ah, okey. Tuan-tuan baca yang ni pula. Okey ya? Baca macam anak-anak kita baca tadi. Boleh? Sebab nak tunjuk contoh kat rumah ni. Okey, satu, dua, mula. Macam tu saja baca dia. Boleh? Suka tak baca macam tu? Jaranglah budak kata tak suka kan? Selalunya anak-anak dia akan suka. Okey ya? Okey. Ni nak saya cepatkan ke nak saya tunggu? Cepatkan eh? Maknanya tuan-tuan dah nampak lah. Boleh eh? Nanti akak nanti balik rumah kalau anak tu tengok label mana akak teruskan ajar ya? Okey, sebab kalau saya tunggu yang ni, nanti takut kita punya tak dapat yang susah sikit ya. Okey, ini pun sama. Saya banyakkan ni sebab saya ke sekolah yang pemulihan Jawi. Tuan-tuan bukan pemulihan Jawi, nak ajar macam mana nak jadi cikgu Jawi kan? Okey. Ini tak perlu saya ulang lagi. Cuma yang ni. Yang ni kalau nombor dia berapa tuan? Satu, dua. Okey. Satu, dua. Dia tak semestinya dua. Dia macam tadi lah. Tuan, boleh terjawabkan soalan tadi? Maknanya budak tadi mulakan dengan alif bata, suku kata, cantumkan suku kata tu. Okey, katalah hari ni dia dah belajar alif sampai jim. Esoknya dia dah tak alif sampai jim dah. Dia bawah lagi kan? Perkataan yang kita nak bina untuk jadual yang kedua, cantum dengan yang sebelum. Boleh ke? Jangan yang tu saja, maknanya yang sebelum cantum dengan yang baru. Boleh ya? Okey, contohnya kalau kata sebelum ni kita dah baca ba, bawah ni kita dah baca apa ya? Ka. Ha. Ka. Apa lagi? Yang ja apa nama? Kaji ke? Kan budak-budak jangan tanya gaji tak tahu. Saya pernah buat perkataan gaji dia tak tahu. Kita tahulah gaji kan. Dia tak tahu. Bina perkataan yang anak kita tahu. Kalau madu kadang-kadang budak tak tahu, tapi saya yang kena marah. Satu kenangan agak menarik jugalah kan. 2012. Marah dia kat kita. Ini perkataan dia. Tuan-tuan boleh fikir sendirilah. Tapi dalam ni ada. Kalau tuan-tuan tengok muka surat ni ya. Kalau tuan-tuan
mungkin tuan-tuan tak ada masa nak tulis-tulis kan. Tuan-tuan boleh tengok dalam buku ni, muka surat bermula daripada muka surat. Muka surat 34 sampai 46. Nampak tak? 34 sampai 46. Saya mulakan dengan alif sampai huruf. Ah, yang tu ada. Mulakan dengan anak. Okey, contohlah saya katalah kalau tuan-tuan buka muka surat 34 tu. Ah, satu, dua. Satu bunyi A, dua bunyi Q. Baca dia aku. Anak tengok yang Rumi kat sebelah kan? Tuan-tuan nampak tak? Tutuplah dengan kertas. Boleh? Tuan-tuan lagi tahulah seorang ibu, seorang ayah kan? Okey, kalau anak kita nak mengelak je, tutuplah kat situ. Tapi sebelum tu bagi dia tengok dulu. Katalah dia dah pandai baca, terus bagi latihan menjawikan. Katalah dia baca aku, okey. Ambil kertas, tulis aku macam mana. Supaya dia tahu nak tulis huruf macam mana. Boleh ya? Jangan tunggu, menjawikan ni tak payah tunggu dah pandai semua baru nak ni. Mana serentak ah? Okey. Muka surat 153. Tuan-tuan tengok ah, 153. Apa benda 153 ni? Ah ni. Perkataan Zabar, kita panggil perkataan tradisi yang zaman Zabar guna dulu tapi masih dikekalkan sehingga hari ini. Okey. Tuan-tuan suruh anak kita hafal saja. Kalau dia tengok macam ni, dia kata apa? Dia tengok macam ni, ada. Yang ni pada, ni kita. Suruh dia hafal aja, boleh? Hari ni tak ingat, besok suruh dia hafal lagi. Lama-lama ingatlah. Jangan satu hari nak suruh ingat. Okey, cuba kakak. Ni, abang yang tiga orang ni. Ha, yang sekalilah, yang kecil-kecil yang belakang tu. Cuba. Tengok ni, baca yang ni. Kalau anak kita baru darjah satu, saya rasa kalau darjah satu dia tak boleh baca, kita bacakanlah. Kalau darjah tiga, darjah tiga boleh baca kok. Ni, cuba sebut kat saya. Apa? Kalau tak pandai yang tu, tengok yang bawah ni. Ah, maksudnya, kita suruh dia hafal, boleh? Bila abang tengok macam ni, apa? Bila tengok macam ni, ada. Sebab selepas kita ajar yang ni, kita sebenarnya dah boleh ajar anak kita ayat-ayat pendek, ayat-ayat mudah jawi. Yang tadi suku kata terbuka, campur dengan yang ni, sebenarnya kita dah boleh ajar ayat. Eh? Suruh murid ingat bentuk ejaan jawi tadi. Eh? Selepas ingat, dia suruh jawikan. Okey, yang satu lagi ni, saya nak test. Tuan-tuan baca yang ni, boleh? Yang tadi, yang ada Rumi, anak kita tadi, tuan-tuan nak buat macam mana? Nak ada jari, tak ada Rumi, tutup dengan kertas. Kalau macam slide saya ni, ada yang macam ni lah. Okey, tuan-tuan cuba. Satu, dua, mula. Maknanya kalau anak kita dia boleh baca tanpa yang ada Rumi, maknanya dia dah ingat suku kata. Sekarang kita dah boleh masuk yang kedua, tahap yang kedua untuk nak baca perkataan yang mudah. Okey, yang ni yang saya cerita tadi tu, satu huruf Jawi ada bunyi dia 6. Okey ya? Kerana beberapa contoh padanan bunyi pada huruf tunggal Jawi. Okey, huruf tunggal Jawi ni yang ada bunyi mengikut ejaan tertentu, terutama perkataan pinjaman bahasa Arab. Ayat dia panjang tapi saya dah cerita tadi. Kita ambil kesimpulan dia, satu huruf Jawi dia ada bunyi juga. Bunyi A, bunyi U, bunyi U. Sama juga. Boleh? Ni ayat yang panjang tapi saya dah cerita daripada awal tadi ya. Puan ya? Nampak ya? Kerana dia bahasa Arab. Sebagai contoh kita tengok ya. Yang ni tak ada wow, tiba-tiba hu. Betul tak? Hukum.
Yang ni tak ada ya, tiba-tiba bunyi dia T. Kenapa T? Asalnya Arab, tilawah. Boleh? U, tiba-tiba U tak ada alif kan? Tak ada waw. Ni so, ni okeylah. Bagi bunyi atas. Ha, sebab tu kita ambil konsep dia satu huruf Jawi masih lagi dia ada bunyi-bunyi yang sama dengan ada yang berpasangan. Okey, ada orang tanya ustaz. Kalau saya nak baca hikung, awak boleh baca hikung sebab awak ustaz kata tadi satu huruf 6 bunyi kan. Tapi hikung ni tak ada dalam sebutan kita. Mungkin dalam kamus ada. Jadi kita pilih yang disebutlah. Boleh tak? Tapi saya bila selalu pergi tu kita dah tahu dah kan. Sama ada orang nak tahu kita tahu ataupun memang dia tak tahu. Okey, dia cakap dengan saya macam ni. Okey ya. Ustaz kata yang tu hukum, contoh kan? Bacanya macam ni hukum. Kalau saya nak eja macam ni hukum. Saya kata kat dia, tuan nak eja hukum macam ni boleh, tapi tuan soranglah je pakai ayat tu sebab dia orang bahasa suruh guna yang ni. Ha. Jadi kita kena ikut dewan bahasa lah. Dewan bahasa kata hukum eja macam ni, kita kena terima hak ni lah. Kita tak boleh kata nak tambah pula ni. Sebab dia asalnya bahasa Arab. Boleh? Kan? Satu lagi ada lagi dia nak tanya kat saya kan? Saya ni untuk ilmu gurulah, ilmu cikgu, bapa anjas ibu dan ayah ha. Katalah dia nak eja buku, dia nak eja macam ni. Ustaz, saya nak eja buku macam ni. Sebab ustaz kata satu huruf boleh 6 bunyi kan? Saya kata awak tak boleh eja yang ni sebab buku ni dah ada dah yang maknanya kita dah iktirafkan dia buku ni macam ni. Awak tak boleh eja lah macam ni bu. Saya tetap nak kata hak ni bu. Sebab ustaz kata satu huruf 4 bunyi. Awak boleh menang sendirilah tapi yang masyarakat kira yang ni. Jadi kalau dah ada ejaan macam ni, terima yang ni lah. Ini kalau orang Kelantan kata kerah pedah. Nak betul hak dia. Kan? Ustaz dah kata satu huruf 6 bunyi. Saya nak kata bu. Saya tak nak hak ni. Takkan nak bergaduh dengan peserta kan? Betul tak? Jadi saya kata kalau ejaan tu dah ada dalam dewan bahasa, ya. Okey. Yang ni beku. Betul. Yang ni beku sebab satu dengan dua. Tapi yang peserta tadi tu dia nak kata bu juga yang ni. Kita tak boleh kata bu sebab buku dah ada dah. Boleh? Peserta ni macam-macam kan? Ada yang nakal. Lepas tu sudahnya dia kata betul tak? Saya saja nak uji ustaz. Nak tahu ustaz tahu ke tak jawab? Saya kata saya jawab ikut yang saya tahulah. Mungkin jawapan tu tak memenuhi. Tak memang betul dia kata. Kalau dah ada ejaan yang ditetapkan, maka kita terima yang ditetapkan. Kalau konsep satu huruf 6 bunyi ni biasanya untuk perkataan bahasa Arab yang dipinjam dalam tulisan Jawi. Boleh kan? Yang ni kita tak cerita kat anak tau. Cerita dekat cucu kita peninglah dia. Apa benda ni? Senang-senang cerita. Saya kalau saya ajar anak murid saya yang baru nak pandai Jawi, ani baca hu, ani baca 3. Okey, kita test eh. Yang depan ni baca hu tau. Hu. Lepas tu baca 3, kah, waw, mim. Ha, kalau dia tak tahu kan, senang saja. Tengok eh. Okey, yang ni senang saja secara nak ajar dia. Yang ni kamu sebut hu. Hu tau. Hu. Katalah anak kita tak tahu yang ni. Tuan-tuan nak ajar macam mana? Kita ajar macam ni. Kita tak kata kahwamikum. Jangan kata macam tu. Itu bagi mudah kat dia. Tengok ustaz kata. Bawawmi bom. Kahwawmi. Baca dia. Boleh baca. Macam ni juga. Katalah saya bagi suku kata ni. Terbuka dengan tertutup. Minta maaf lah tuan lah, kadang-kadang tulisan ni nak cepat kan. Ada orang cerita dengan saya, ustaz beli lah apa nama yang perisian yang tulis kat komputer kan. Yang tu kadang-kadang tulisan dia macam apa, dekat laptop tu kalau kita tulis dia jadi keras kan, tak cantik. Jadi saya tulis kat sini lah walaupun tak cantik. Okey abang, Lokman tadi kan, boleh baca tak ni?
Boleh? Boleh. Boleh baca. Cuba. Su, okey, dua. Ni. Boleh baca tak? Dia tak boleh baca kan? Senang saja nak ajar dia. Tengok eh. Lokman tengok. Ikut ustaz. Tanu tan. Ikut ikut. Banu ban. Kanu. Okey, baca dia. Saya tak ajarkan kat dia. Saya ajar tan, saya ajar ban. Dua suku kata dia dapat. Dia dapat tan, dia dapat ban dan dia dapat kan. Hasil daripada satu dia tak dapat, kita dah ajar dua dah yang lain. Tertutup. Nampak tak? Lagi sekali ya. Katalah saya ajar dia perkataan. Okey. Ni kenal tak urat apa ni? Okey. Kalau anak murid kita tak kenal, kita tak cakap apa-apa. Ni kan, ni kan. Ni huruf dia. Amin. Kan? Okey, nak baca berapa huruf dulu nak potong? Dua. Okey, baca dia apa? Mim alif. Mim alif tadi tak ajar lagi. Ibu dia kena ajar di rumah sebab kita ajar sampai jim je tadi kan? Okey, mim alif. Kalau dia tak tahu, kita ajar. Tengok ah. Lukman. Ta alif, ta. Ba alif, ba. Mim alif. Okey. Okay. Ni tahu tak macam ni? Lam mim. Mim. Lim. Lim. Kalau lim tak apa, kita tak kata kat dia. Lim, lam ya mi lim. Tengok eh. Ba eh. Lokman ikut ustaz. Ba mi bam. Ta mi tam. Lam mi. Okey, baca dia. Saya tak kata apa-apa pun lam kan? Macam tu tuan-tuan ajar kat sekolah. Boleh? Boleh. Sekarang ni budak yang guna BTN, insya-Allah dia ada satu kemahiran yang macam mana? Dia macam nak kata lah, istilah pendidikan ni tak ingat dah. Dia ada istilah dia lah. Maknanya budak tadi dia menyelesaikan sendiri masalah dia dengan kita menjadi face dia. Okey ya? Okey, ini tak apa. Okey. Kalau ikut saya nak ah, mana anak yang kecil? Ada. Mana Sarah? Ayah ni kalau 2 bulan 12 ni 7 tahun lah. Okey ya? Tuan-tuan tengok, kalau dia sangkut nanti kita tengok macam mana. Boleh nampak ke tuan-tuan dari sana? Baca kuat-kuat ya. Tempat dia sangkut nanti tuan-tuan tengok. Kalau dia tak sangkut, tak ada rezeki tuan-tuan. Kita tukar yang seorang lagi. Yang ni kita dah lancar dah sebenarnya. Okey, okay. saya tak malu saya cerita dengan tuan-tuan eh. Saya ada 7 anak, yang ni cakap sekali dia ikut. Yang hak saya nak panggil lagi sekali ni, itu cakap berkali-kali. Macam anak tuan, anak tuan-tuan dan anak murid kita lah. Okey, ni cakap sekali je. Okey ya? Baca adik baca kuat eh. Mari berbuat. Ibu, apakah maksud rukun iman? Rukun iman bermaksud perkara yang wajib dipercayai dan diyakini oleh setiap umat Islam. Cuba lihat rumah di sana tanpa tiang yang kukuh, rumah tidak dapat didirikan dengan sempurna. Seperti juga rukun iman yang menjadi tiang agama kita. Okey, sekarang ni ini buku teks, eh? Buku teks darjah 1. Anak tuan-tuan ni, betul tak buku teks? Buku kamu kan? Dia boleh baca, tapi dia tak faham sebab dia darjah 1. Yang nak bagi faham, nak ajak ialah cikgu lah. Bayangkan kalau cikgu tu nak kena ajar pula satu-satu. Letih cikgu kalau hari cikgu yang hujung-hujung bulan gaji tak dapat ke? Atau macam-macam lah cikgu ni bukannya duit banyak eh. Sebulan sekali je dapat gaji. Bayangkan darjah 1 masuk hari pertama darjah 1 dia kena baca buku teks macam ni. Bukan salah kementerian. Sebenarnya Jawi ni ikut kajian saya sebenarnya mudah nak baca. Okey, saya panggil yang nombor 2. Yang ni yang saya kata 5 kali larang baru duduk lah. Mana yang laki-laki? Mana Alfai? Ha ni. Tuan-tuan pun tengoklah budak laki-laki darjah 2. Okey ya. Yang ni saya rasa mesti sangkutnya. Ini bukan ada berlakon di rumah dia, tak tahu ni saya nak buat yang ni. Sebab saya mesti nak cari yang dia sangkut. Kalau dia sangkut, rezeki tuan-tuan eh. Okey, dia pun dah takut dah. Dia takutlah nak sini kat belakang dia melompat-lompat. Okey. 1, 2, 3.
Mari berbuat. Ibu, apakah meng... Ini bahasa Arab kita cakap je. Maksud. Maksud. Dua, tiga. Rukun iman. Rukun iman bermu. Ini bahasa Arab, anak kita dah jadi satu cakap je. Dua, dua, tiga. Bermu. Maksud perkara yang wajib dapat dipercayai dan di ya. Ini bahasa Arab. Bahasa Arab kena cakap dengan anak kecil ya. Diyakini. Diyakini a. Dua, tiga. Alif waw kita cakap dengan dia. U dengan u. Nak ya. Le. Satu, satu, tiga. Satu, siapa? Se. Se. Tani kita di tuta. Seti. Setiap. A. Dua, dua. Alif waw. U. Dua. Mat. Islam. Dua, dua. Cubal. Dua, dua. Ah, ini dia sangkut rezeki tuan-tuan eh? Lam ya. Li. Dua. Tahatat. Hata. Hat. Lihat. Rumah. Tuk. Ah, huruf dah. Di sana. In. Ah, dua, dua. Banu. Ban. Tanu. Tan. Pak Alif. Pak. Satu, tiga. Tani niti. Tiang. Yang kurkah. Dua, tiga. Ku. Kau bawah. Ku. Rumah tiang. Dua, dua. Dua. Tidak dapat di da. Yang ni punya apa? Diber. Di. Di. Berikan di ini yang sampai kita cakap dengan dengan dua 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 tiga dua sem samba purang nah sempurna separ i juga juga rukun iman yang menjadi tiang agama kita. Okey. Sikit saja dia sakut. Jadi tuan-tuan nampak dah nak ajar macam mana? Ini darjah satu ni, buku darjah satu. Boleh nampak tak kalau di sekolah bayangkanlah kalau tak boleh. Boleh? Eh, mai. Boleh baca tak? Ah, ni darjah 2 kan? Ni buku darjah 1. Kalau dia tak boleh saya kita baca sikit je, kita bagi nampak dekat tuan-tuan eh. Amin. Okey eh. Selalu saya bawa kita punya selalu saya bawa pensel bagi hadiah kan? Lupa. Okey. Ustaz tunjuk ni kamu baca eh. Okey, 2 2. Mari berbual. Ibu, apakah maksud rukun iman? Rukun iman bermaksud perkara yang wajib dipercayai dan diyakini oleh setiap umat Islam. Okey, terima kasih. Tepuk sikit. Sebenarnya anak puan kita ni dia boleh baca. Tapi dia ni kakak nanti ajar adik tu, ajar adik yang darjah 1. Boleh? Ajar suku kata tau, ajar yang tu dulu. Sebenarnya dalam video saya ni ada demo yang budak ajar kepada budak. Puan tahniah puan lah. Sebenarnya anak puan darjah 1 ni pun dia boleh baca nanti. Sebab kakak dia boleh, mesti adik dia boleh punya insyaAllah. Macam tu saja. Ada soalan ke? Sebab kita ada lagi slide lain. Sebelum tu saya nak buka soalan dulu. Puan tengok dah demo tadi. Nak ajar. Kalau yang Arab. Okey, okay. Abang nak baca juga. Abang nanti baca yang mudah sikit ya. Ini kira dah susah. Okey ya. Kalau yang Arab macam ni, yang macam iman bermaksud ni,
minimalkan kita tolong baca. Kalau baca semua terus agak rugi jugalah untuk dia kan. Okey. Yang ni yang darjah 2. Okey. Abang baca yang ni bang. Boleh. Saya ustaz buat macam ni. Untuk anak kita, kalau dalam buku ni saya buat nombor. Saya buat nombor-nombor dia, tuan-tuan tengok ah kalau muka surat berapa tadi tu, yang belakang tadi tu. Yang bola apa-apa tadi tu. Tuan-tuan tengoklah bawah tu ada nombor. Jadi adik-adik ni kalau tengok nombor tu maksudnya baca ikut berapa huruf yang nak dibaca. Okey, cuba abang baca kat sini, meh kat depan. Baca kuat-kuat. Mungkin ada orang nak ambil gambar abang tu. Pakai pun dah handsome ni. Baca kuat ah. Okey, kita nak buat macam mana? Yang ni. Yang ni nak potong pun boleh. Yang ni yang Zabar tadi kan? Cakap saja. Ini ya, ini tau. Ini baju baru saya. Baju saya. Dua. Biru. Dua. Ibu cuci baju. Okay. Nanti abang. Saya tak marah kepada anak puan yang cakap. Dalam kelas memang macam tu. Asalnya katalah budak tu dia tak boleh. Bila dia boleh, saya jenuh. Janganlah baca abang ni tak baca lagi. Dia macam satu tak boleh sekat tau dia sebab sebelum ni dia tak tahu. Contohlah ni yang ni dah saya tahu. Contohlah budak tadi yang dalam kelas tu asalnya dia tak tahu. Bila dia dah tahu, susah pada saya bila nak mengajar budak yang tak tahu. Dia tak boleh stop. Kita tak boleh marah kat dia sebab dia macam pengayaan tau. Sebab tu bila adik ni macam saya tak marah. Kalau macam anak saya tadi tu, mak dia nak ajar yang abang, adik yang baju tudung merah tu, dia macam aku dah tahu nak baca anak macam tu lah kan. Budak kan. Macam tu tak apa tuan eh. Puan eh. Kalau kata dia puan nak ajar adik tu, kakak nak baca biarkan. Nanti bukan kita kata dia dah dengar, bukan masalahnya. Yang dia tu pengayaan lah. Boleh kan? Eh? Okey, kita baca lagi satu. Okey, ada soalan ke? Okey, ataupun kita panggil kamu dah baca satu? Mari kita panggil adik yang ni. Tak boleh. Yang boleh lah, yang boleh. Ni, anak doktor ke? Anak doktor nak sekolah Raya 3 dah, Amir. Amir. Tak boleh juga? Boleh lah, ni adik ni boleh, adik ni boleh. Amir. Semua Raya 3. Tepuk tangan sikit, tepuk tangan sikit. Okey ya? Jangan sedih. Dekat sekolah mana? Sekolah-sekolah ni ke sekolah-sekolah swasta ke sekolah ni? Tahu tak nama sekolah? Nama apa sekolah? Kebangsaan Bandar Sejaman Salah Satu. Okey, pandai ya? Sini sikit. Budak-budak kita kena tanya dulu kan supaya dia hilang gemuruh dia. Gemuruh tuan-tuan duduk kat sini kan. Kadang-kadang budak dalam kelas punyalah melompat. Kita panggil ke depan duduk diam. Biarlah kepala yang melompat. Okey ya? Buku. Saya ada buku. Buku saya baru. Buku saya warna biru. Okey, kita baca lagi satu kan? Tepuk tangan sikit tuan. Okey, sebelum tu saya nak bagi tahu sini ya. Kalau di sekolah kita letak nombor. Tuan-tuan takkanlah nak tulis banyak-banyak macam ni kan? Macam mana nak cari tulisan ada petikan macam ni? Kalau dalam buku ni pun dah ada lah. Itu yang timbul doktor, ada permintaan daripada peserta. Ustaz buatlah cerita pendek dalam 20 muka surat ke yang cerita-cerita macam ni sebab kami nak latih di rumah kan. Kami mana ada masa, cikgu pun sendiri pun buat kat sekolah aja. Nanti mungkin kalau ni ya, kita buat cerita pendek, orang kata apa? Daripada buku ni, sebenarnya dalam ni dah ada lah. Tapi budak nak yang menarik, yang macam cerita doktor. Selalunya peserta nak macam tu lah. Tuan-tuan betul tak tuan-tuan? Cerita tak ada kan? Cerita jawi yang ada nombor ni tak ada. Yang ada depan tuan-tuan lah. Sebab yang patut dengan dalam ni lah. Okey ya? Kita baca. Cuba baca. Baca ikut nombor tau. Buku adik saya ungu.
Saya suka baca buku. Ibu dan bapa dan ibu suka beli buku. Okey, tuan-tuan tepuk sikit tangan eh. Mula-mula takut tadi ah. Boleh duduk. Okey, mula-mula takut sebab maklumlah nak datang ke depan ni bukannya senang kan? Okey. Ada soalan tak? Sebab saya nak minum air sat ni. Ada soalan tak tuan? Apa nama tuan boleh minum air tu? Ada. Okey, ada ada soalan? Okey lah. Jadi kalau pasal buku-buku petikan ni insya-Allah lah sebenarnya cerita pun cerita dah ada dah, cuma kita memang sangat-sangat baru-baru ni pun saya ada dapat juga panggilan dan ustaz kami nak ada tak buku cerita kan. Saya kata belilah buku kat kedai. Buku kat kedai tak sama kat edah yang ustaz ni, kan dia punya cerita panjang tak apa-apa kan. Budak baru nak belajar bawa cerita yang panjang. Jadi pening budak tu kan. Okey. Anak puan dah jawab apa ya? Puan? Ajar satu. Dia ada boleh baca ke belum? Mari kita try sikit je. Baik. Okey ya. Saya tanya tu puan jangan pula macam sedih kan. Ada orang ajar 6 puan lah. Saya pernah ajar SPM. Dah budak SPM tak boleh baca ni. Okey ya. Sini sikit lah. Abang boleh baca tak? Boleh. Okey, tak boleh baca. Kat sini tuan-tuan tengok semua yang suka kata terbuka kan? Okey. Okey, baca dua. Baju. Dua, dua. Ba alif. Bawaw. Tawaw tu. Singwaw su. Rawaw. Cepat sikit. Rawaw. Okey, baca dia. Ba. Ba. Rawaw. Tengok siwaw su rawaw. Okey. Betul dah ada sebut. Cepat sikit. Okey, baju. Baju. Baru. Okey. Tepuklah sikit tuan-tuan. Dia takut ni. Okey, mulakan kita ni ya. Satu, dua, mula. Baju baru. Okey, ni. Dua. Tak sebenarnya ada ni. Okey. Dua, dua. Ha alif. Ha. Raya. Kalau tayati bayabi raya. Hmm. Tengok dia macam ni kan. Okey, ha. Ali. Ali, ya ni. Ini. Kuat sikit apa? Hello. Kuat sikit. Hari ini. Hari dua dua cuti. Okey, kita ulang balik. Tepuk sikit. Okey. Satu dua mula kuat sikit. Baju baru. Hari kuat sikit. Hari ini. Hari dua dua cuti. Okey. Ni dua satu. Ba alif. Satu ni. Huruf apa ni? Pa, ni pa, huruf pa. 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 Dan ibu. Satu dua. Ha ni be, be lam ya. Beli baju baru. Dua dua. Dah alif. Ha. Bilia. Ha. Kami buka hati. Saya. Si. Okey. Baca kuat-kuat lah. Baca kuat-kuat lah bagi mak. Mak kata tak pandai tadi. Baca kuat-kuat lah. Okey. Satu. Baca kuat-kuat lah. Satu, dua. Mula. Baju baru. Dua, dua. Hari ini. Hari cuti. Dua, satu. Bapa dan ibu. Satu, dua. Beli baju baru. Dua, dua. Kak Ali. Kak. Kak. Kami buka
hati. Okey, tepuklah tuan-tuan. Okey. Tadi mak ada kata tak boleh kan? Nanti akak nanti kalau balik rumah, sebenarnya anak akak ni tak payah ajar suku kata tau. Akak terus ajar karangan-karangan Jawi. Kat mana nak dapat tak tahu. Penyelesaian dia akak, akak beli whiteboard ke, akak tulis lah. Saya tak pandai tulis cantik pula. Macam mana nak buat ya? Tapi anak saya, saya mulakan yang ni. Bila dia pandai baca, sekali baca habis. Tapi bila dah habis, saya baca buku teks lah pula. Kan? Tapi anak tuan-tuan kalau dia dulu ada lagi satu buku yang lama lah saya simpan masa tahun 98. Saya mula-mula jadi cikgu tu. Ada buku tu dah nak dihapus kira, buku kementerian tu. Buku cerita-cerita pendek lah. Tapi dalam ni tu sebenarnya boleh dah tuan-tuan cuba baca dalam ni. Kalau yang suku kata ni daripada muka surat 129 sampai... Banyak ni. Ha, sampailah 141. Bolehlah buat latihan dalam tu. Okey ya? Okey. Ada soalan tak tuan-tuan? Nampak tak nak ajar macam mana? Mungkin yang belah sini ada guru ke? Yang sebelah sini? Ah, ha, nanti agak-agak kalau nak buat guru-guru sekolah rendah ke ataupun guru yang apa? Ada soalan. Ah, ya, ya. Untuk Kak Ella ni boleh tahap umur dia ada? Ah, okey, okey. Tahap umur bermula. Kalau macam anak saya tadi tu, saya ajar dia masa 5 tahun lagi yang tudung merah tadi tu. Yang mana saya, kalau saya kata anak saya mula 5 tahun, mungkin anak orang lain 4 tahun pun ada yang kalau dia boleh baca Rumi, cantik. Ada anak orang 4 tahun dah boleh baca Rumi kan? 4 tahun boleh ajar dah. Ah, pada kecil dah. Kalau 3 tu saya tak pernah lagi. Kalau 4 tahun ada anak orang yang 4 tahun, dia kalau dia boleh baca Rumi, kita dah boleh ajar Jawi dah. Ha, tapi ajar peringkat-peringkat lah yang macam huruf Jawi, sifir Jawi, lepas tu huruf Zabar. Okey, seterusnya, yang ni. Okey, kalau tuan-tuan tengok yang ni, yang ni ada dalam buku ni, muka surat suku kata tertutup ni. Kalau dalam ni pun ada latihan tau, kalau tuan-tuan tak sayang, boleh suruh anak suaikan lah daripada muka surat ni. Ini muka surat 99 ni sampai berapa ni? Ini saya masukkan latihan asas. Suaikan gambar dengan perkataan. 99 sampai... sampai 108. Yang tu suruhlah anak kita suaikan ke. Ada. Saya masukkan sikit tu sebab bila dia belajar sikit, dia dah ada basic. Bila basic tu dah ada, kita bagi yang susah nanti dia boleh. Okey, untuk seterusnya suku kata tertutup. Suku kata tertutup ni, tuan-tuan tengok jadual ni bermula. Macam itulah, maksudnya yang belakang tu. Ya, ada soalan ke? Maknanya kalau selalu saya pergi cikgu-cikgu tanya, perlukah saya ajar banyak yang tertutup ni yang macam ni? Yang ni sebenarnya tak perlu ajar banyak. Saya bagi bukti contohlah, bukan nak kata kan? Abang, Lokman eh? Lokman pergi kat sana. Saya nak buktikan yang tak perlu ajar banyak ni, tengok eh? Si Lokman ajar, okey tukar orang lain, tukar orang lain. Sekolah memang sekolah macam tu. Ha mai. Ha mai. Ah tak apa Lokman. Lokman dah ada gambar. Di sekolah kenapa budak ni cakap macam tu? Sebab apa? Sebab dia nak dia seronok dengan kaedah tu. Betul tak? Okey. Ha ni bukan Lokman dah. Ini apa nama? Aiman pula. Eh siapa nama? Ha Anik pula. Ni Anik pula eh. Anik dah jawab apa ni? Ha nampak. Boleh baca kau. Boleh baca sikit-sikit. Okey ya. Saya nak tunjuk tuan-tuan. Okey. Tak perlu banyak. Ajar, tengok eh. Lokman tahu dah ni. Bawau. Bunyi apa bawau? Okey, pu. Saya hari ini saya nak ajar yang tertutup tau. Tengok eh. Kahyata. Okey, ni baca apa? Yang ni baca apa?
Kita. Betul juga. Okey. Tengok eh. Kalau kamu aja kita, dia macam ni je. Dia sorang-sorang dia. Oh, siap ah. Kalau kita ni, yang ni. Dua dengan satu sini sikit ya. Yang ni kita. Betul lah. Tapi sebab ada hak lain, ini dia perkataan yang lain. Yang ni bu. Yang ni tak tahu. Tengok eh. Tuan-tuan nak pilih huruf apa? Satu, dua, tiga. Sin, ya, ta, si. Apa lagi tuan-tuan? Yang hampir-hampir dengan inilah. Ah, lam, ya, ta, li. Kah, ya, ta. Kah, ya, ta, si. Okey, baca dia. Bukit. Bukan bagi, bukan bagi ubat tuan-tuan eh. Saya pergi ada satu Cina. Yang kita pergi kat mana dah? Ni yang mu'allah tu, yang masuk Islam yang Sabah, dia hantar saya sampai ke kereta. Saya mula-mula masuk dia pusat latihan penjara ni. Terkejut doktor, turun-turun kereta. Ya tuan, kami dia kawak lah, bawa saya kawak pergi kat dia punya ni kan. Terkejut kita, rupanya macam tu. Lepas tu bila dah sudah, saya dah nak bagi dah nak tutup kan. Dia kawak-kawak pergi dekat dia punya jurulatih tu. Saya ingat dia cakap apa? Dia pun pergi kat saya. Dia pun kawak lah, kawak sampai kat kereta. Terima kasih tuan guru, terima kasih tuan guru sebab belajar kan. Saya pun dah nak naik kereta tu, jurulatih dia datang lah. Saya kata tadi yang dia kawak pergi dekat tuan tu, dia cakap apa? Minta izin nak pergi. Rupanya dia tak boleh. Tak boleh pergi dekat penceramah suka-suka hati dia punya pelatih. Saya nak ceritanya, kita ajar macam tu tuan. Kalau dia tak pandai yang ni, kita cari yang lain. Supaya budak tadi dia berfikir. Okey. Okey, kalau saya satu lagi perkataan. Anik ya. Anik jawab dekat sana, boleh tak? Dengan suara yang kuat. Okey ya. Katalah saya buat perkataan. Okey, Anik jawab daripada sana. Nak potong berapa huruf? Betul tak tuan-tuan? Okey, bunyikan dulu dua. Bunyi apa ni? Sin alif. Okey. Yang ni nak potong dua ke nak potong tiga? Dua salah. Lepas dua? Tiga betul. Lepas tu saya kata satu, dua, tiga, empat, lima budak mesti ingat kan? Okey, tiga. Bunyi apa? Baca dia? Dia cakap ke orang lain cakap? Dia. Maksudnya boleh lah. Tak perlu ajar banyak. Okey, lagi satu ni. Bukti ya. Okey. Ni nak potong berapa? Dua. Ra dengan alif. Bunyi apa? Kalau Jawi dia nipis. Kalau Quran, ra kan? Ra lah tau. Ingat ra. Ni? Dua ke tiga? Okey, baca dia apa? Baca ni. Kuat sikit. Okey, satu lagi saya bagi yang lain. Tak puas hati lagi ni. Nanti takut orang kata apa? Ustaz ni betul kan tak perlu ajar banyak. Okey. Berapa nak potong? Dua. Kita buat macam ni pun boleh. Okey, baca dia. Tak ada nak potong, tak ada nak tanya lagi dia baca. Okey, saya buat ayat eh. Dokuman eh. Anik, dokuman silap. Nanti jeles pula kan. Dia kata saudara ustaz ke panggil-panggil. Okey eh. Budak-budak dalam kelas macam tu lah. Macam tu lah tuan-tuan eh. Kalau tuan-tuan yang tak cikgu kan. Bila dia boleh, dia macam berebut lah. Kalau tak boleh, dia main ya. Okey ya. Anik ya. Okey, saya buat ayat yang panjang. Okey. Kalau dalam kelas, kalau kita nak buat pemulihan, kita buat macam ni. Buat macam ni. Kalau malas, sebut. Ataupun buat macam ni. Boleh? Dalam kelas?
Okey, Anik. Baca 2, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 3. Okey, kita mula yang ni dulu. 2. Ah, sebut apa? 1. 1. Ah, dia kata I boleh ke? Tapi kalau yang tu yang alih ya pun alih saja pun boleh kan? Hak ni A. A. Okey, baca. Okey. Nampak tak nak ajar macam mana? Yang tadi dia takut kan? Kalau saya tulis lagi dia nak baca lagi. Tapi kita sebab ada lain. Okey, kesimpulannya tuan-tuan balik rumah yang suku kata tertutup ni tak perlu ajar banyak. Okey ya? Ajar juga tapi ajar sikit ya. Yang nak kena ajar yang ni. Yang yang ni kena ajar. Yang ni tuan-tuan imbuhan yang ni pun tak apa kita biar budak tu baca sambil dia tengok macam kamus lah. Macam ni kira macam kamus lah. Bila dia tengok tak tahu. Yang pentingnya saya nak bagi perkataan kepada Anik ya. Perkataan yang panjang. Okey ya. Last yang ni lepas ni kita okey ya. Okey, tuan-tuan bagi nombor dulu kat saya kalau nak ajar dekat anak. Okey, Lokman ambil lagi. Okey, Lokman, berapa nombor nak potong? Berapa huruf? Ah, Lokman lagi. Ah, Anik ha. Okey. Berapa nak potong? Okey, 2. 2. 3 salah. Macam mana ni adik dengan cikgu ni? Cikgu buat salah sebab apa? Supaya nampak macam mana betul ke salah dia kan? Okey, 2, 2, 2, 1. Lokman, Anik tahu tak huruf apa ni? Sebenarnya anak saudara saya nama dia Lokman juga. Okey. Yang satu ni huruf apa? Huruf? Kan saya tak itulah ustaz anak murid saya alif bata tak ingat lagi. Cakap aja tak payah nak tunggu ni. Ni nya tau nya. Kalau dia bersambung dengan lain dia titik di bawah. Yang ni kalau sambung titik dia di bawah. Kalau satu titik dia di atas. Nya tau nya. Okey. Mim dalam jadual tu mem. Saya kena cakaplah sebab tak ajar lagi kan. Mem eh. Yang ni mem. Okey ni 2, 2, 1. Cuba baca kuat-kuat. Okey. Kalau saya buat lagi satu. Ada ke tak dalam bahasa Melayu saya tak tahulah. Ada ke tak? Tak ada kot. Diburu tak ada. Ada ke? Tapi tak apalah kita nak suruh dia baca. Okey. Ni nak potong berapa? 1 2 Oh, kita tambah lagi satu lah. Boleh kan? Ni? Lagi? 2 2 1. Okey, cuba Lokman baca Lokman. Huruf dal kalau depan tadi ustaz kata apa? Di. Anik. Boleh tak tuan-tuan? Ajar macam tu eh? Boleh eh? Okey, kita masuk seterusnya. Sebab nanti saya nak tunjuk dalam CD perisian tu. Tuan-tuan balik nanti CD tu dia ada kena minta nombor siri nanti. Okey. Ini tak apa. Ini tak payahlah ya. Ya. Tuan nak baca tuan-tuan. Tak ah? Nanti balik praktis kat rumah ah. Okey. Yang penting tuan-tuan nampaklah dia punya apa. Ataupun puan saya tulis satu perkataan cik ajar boleh tak? Boleh tak? Boleh kan? Puan pernah belajar tulisan Jawi tak? Baru nak belajar. Okey, baru nak belajar. Tengok eh. Tak apa puan. Saya boleh eh saya minta izin eh. Saya tulis satu perkataan. Sebenarnya Jawi ni dia saya tak perasan eh. Satu Jawi ni
dia satu tulisan saja. Kalau bahasa Melayu, buat kalau macam ni, kita baca dia baju. Ini bahasa Melayu. Tulisan dia Rumi. Kalau kita buat macam ni, baju juga. Ini tulisan Jawi, ini tulisan Rumi. Jadi kalau puan nak baca dia, kita akan potong-potong lah. Boleh baca tak? Baju. Katalah saya buat okey. Terlupa ya. Panjang saya tulis ni. Okey. Puan baca dulu mim ma mim alif. Okey, baca dia. Mama. Okey, yang ni puan nak potong berapa? Dua. Okey, baca dia. Okey, ni baca dia. Dua ke satu? Okey, hawau. Okey, baca dia. Okey, ni nak potong berapa? Ah, dua salah. Satu dulu. Ah, babi buba lah. Okey, beli. Ni dah satu dah. Ni. Baju. Kalau yang sekarang ni dia guna bahasa ni dah. Dia tak kata baru dah, baru. Okey, satu, ni dua, ni. Boleh-boleh saya bagi ni buat baca kuat-kuat eh. Okey, satu, dua, okey, satu, dua, mula. Okey, satu, dua, mula. Satu, dua, empat. Okey, kalau saya tambah lagi. Okey, ni dua. Ni puan, yang ni. Okey. Ni dua. Ni. Mana-mana puan nak ajar ni lah. Puan dengan tuan nak ajar ni. Okey, abang ya, cik lah. Satu. Okey. Kalau kita nak baca je, cuba-cuba semua sekali boleh? Ya? Yeah? Okey, satu, dua, mula. Mama mahu beli baju baharu. Baharu. Saya suka hati. Okey, saya dan saya tulis yang kedua. Ini makin susah lah. Sesuai dengan apa yang ada kat sini lah. Okey ya. Okey, cuba. Okey, maksudnya kita ajar macam tu saja. Boleh ya? Apa nama cik nanti kalau kat rumah nanti kan? Kalau beli buku Jawi ke? Okey, sebenarnya saya nak tunjuk yang ni. Yang last kali supaya nampak. Yang ni, ini untuk cikgu saja. Budak nanti dia tak faham. Okey, cuba tuan-tuan tengok. Kalau buai ni, yang ni ilmu ni tak ada. Ilmu ni hasil daripada pengalaman saya buat Jawi lah. Ramai-ramai ni nak baca nombor, berapa nombor dia? Saya bagi masa. Dua, dua, satu. Dua, satu. Okey, lagi ada lagi tak? Dua, dua. Okey. Ada yang cakap tadi itu? Yang belah sini tadi? Yang satu, tiga tadi siapa cakap? Ha, satu, tiga siapa Ustazah? Ha? Satu, tiga betul? Okey, yang satu tiga tadi betul. Tengok eh. Kalau kita eja dia. Sekejap ya. Okey. Kalau kita eja dua-dua. Bawah bu. Alif ya. Dia I dengan E. Kalau Rumi tak ada masalah.
Yang ni sebenarnya ilmu kita tau, bukan ilmu anak-anak kita. Anak-anak kita, kita bagi dia, dia bantai, ya, dia ikut kita je. Sebab tu saya letak yang ni belakang. Yang ni supaya tuan-tuan tak keliru. Kalau Rumi, B-U-A-I. Bu? Bu-I. Tapi sebut dia, Bu-I. Kalau Jawi, Bawau, Bu, Alif ya. Dia tak boleh I. Dia kalau I, Alif, Hamzah, ya. Baru dia I. Hak ni Alif ya, I. Ataupun Alif ya, E. Jadi, I, Bu, E. Betul tak? Jadi, kita akan guna. Kita buat satu kaedah penyerasian. Kalau profesor yang dekat UM, dia suruh saya ajar macam ni dekat budak-budak. Kalau perkataan macam ni, saya dah try dah cadangan dia, baguslah. Tapi budak-budak dia susah. Kita ajar macam ni. Bawau, bu. Lepas tu, kita patah balik. Wow, alih ya. Why. Jadi, bu, why. Boleh lah kan? Tapi saya try dengan budak-budak. Tak apa nak suka sebab dia macam payah kan? Saya buat 1-3. Kenapa 1-3? Tuan-tuan tengok. Satu huruf, kita pinjamkan bunyi dia yang babi, bu, bebo tu kan? Kita pinjam dia bu. Kat sini kita bu, kita tak kata ba. Boleh kata ba, nanti salah lah. Ba-ai. Ba-wai. Ba-wai pula kan? Kita pilih bu, dia jadi macam ni lah. Buah. Ni ejaan buah ni ejaan salah. Tapi bunyi dia memang betul. Rumi dia jadi macam ni. Saya pernah pergi satu tempat tu, ada orang dia jadi sekolah agama rakyat lah. Dia kata zaman saya sekolah dulu, betul tak? Yang ni, ini ejaan dia. Ini ejaan buah yang dulu-dulu masa dia sekolah rendah dulu. Kalau pakcik sekolah rendah, saya tak ada lagi lah. Sekarang ni betul macam ni. Sebab tu kita tengok ada orang tulis yang Indonesia tu, dia tulis apa? Apa ejaan yang air ke kan? Dia ikut, dia ikut Jawi, air kan? Okey, tuai. Last, ini ilmu untuk cikgu-cikgu je. Untuk bapa-bapa, ibu-ibu je. Apa nombor dia? 1-3. 1-3. Tuai. Kalau nak eja macam ni, tak boleh dalam tulisan. Dia kena eja macam ni. Tukar je, perserasikan dia supaya ejaan yang betul. Buaya ni? 1-2? 1-2-2? Buaya. Kalau saya eja 2... Tengok eh. Kalau tuan-tuan nak eja ni, kalau eja 2 macam mana? 2 bu. Alif A. Bu A. Yan. Bu Ayan lagi tak boleh lah. Kita yang boleh baca, boleh tahu pula. Tak boleh ni macam anak-anak kita ni. Benda ni. Bu Ayan. Jadi kita buat dia. Bu. Satu roh. Wa Alif. Ni. Wa Alif. Wa. Bu. Wa. Yanu. Yan. Yan ni agak susah sikit lah. Saya tanya yang apa nama yang dia panggil kalau dewan bahasa ni, Mushi Jawi pun dia kata saya pun tak tahu lah ustaz nak ajar dalam Jawi macam mana ni. Kalau Rumi tak ada masalah. B U B A I I A N N. Buaya. Macam mana boleh cantum kan? Itu Rumi lah. Kalau Jawi kita buat lain lah. Okey, ini sebenarnya untuk latihan. Okey, sebab kita ada setengah jam lagi. Saya nak tuan-tuan lah, tuan-tuan model baca boleh? Okey ya, 1-2 mula. Satu hari Siti dan kakaknya pergi ke pasar tani. Mereka melihat ramai orang di sana. Okey, saya nak minta jasa baik daripada pakcik kita, sebab selepas ni kaedah ni kita akan bentang kepada kementerian sebenarnya. Jadi bolehkah pakcik sebagai macam bukti lah, bukti maksudnya masyarakat kita ni berminat nak baca Jawi dan mampu baca Jawi. Walaupun pakcik sebenarnya dah boleh baca Jawi kan, pakcik boleh baca Jawi dah kan, cuma cara nak ajar je saya tak tahu.
Boleh? Boleh kan pakcik ya? Saya akan tekan-tekan kat sini. Pakcik baca dan akan dirakam lah. Dah ada note ni? Dah. Mana kamera kita? Ada. Apa ni? Boleh kan? Sebab yang ni kita video ni kita akan ambil hantar ke kementerian lah. InsyaAllah pada 9 hari bulan nanti. Saya bersama dengan doktor akan pergi ke situ lah nanti. Boleh kan? Tak apa. Boleh? Sebab kita ni video, bukan gambar saja video eh. Okey. Masuk dalam ni. Banyak sikit pakcik lah. Yang ni dengan yang ni boleh? Okey. Sedia mana video? Kamera? Bagi-bagi kat Umi. Itu yang saya kata tu 5 kali baru dia ni. Maknanya kalau anak-anak puan yang tak ni pun boleh sebenarnya. Pasar tadi suatu hari Siti dan kakaknya pergi ke pasar tani. Mereka melihat ramai orang di sana bermacam-macam sabur sayur dan ikan dijual di pasar tani. Di sana juga ada menjual berbagai jenis buah. Ada buah ibu, langsat, manggis, siku, pisang, durian, rambutan dan ulasan. Terima kasih Pak Cik. Okay, terima kasih yang tak terhingga lah kepada Pak Cik kita. Ni kalau masuk dalam YouTube, Facebook, Telaga Biru ke semua boleh kan? Minta izin eh? Kalau yang cikgu Cina tadi tu, yang baca tadi tu, dia izin tapi dia kata takut suami dia marah. Nanti dia kata saya nak masuk Islam pula. Saya kata tak apalah untuk cikgu. Tapi kalau ustaz nak pergi ceramah, ustaz pasang lah. Dalam YouTube tak nak, nanti dia kata keluarga dia nanti bila tengok kata nak masuk Islam pula kan. Sebenarnya bahasa saja puan kan? Jauh ni bahasa saja. Okey. Ada soalan ke? Kalau tak ada nanti saya sebenarnya saya nak tunjuk dalam di CD yang ada dalam ni. Tuan-tuan nanti bila balik rumah nanti dia akan ni lah cara-cara nak guna nanti. Okey. Ada nak tanya ke? Yang ni carilah buku cerita tapi nombor ni kena buat sendirilah ataupun buku cerita tu kita potong stek dia, kita potong dia bagi kat anak murid kita bacalah. Boleh. Okay, nah? Yeah. Kalau kat sekolah tu ada yang saya letak nombor dia pakcik lah. Kalau pak nombor tu maksudnya kalau satu satu huruf, kalau dua huruf, kalau satu satu huruf lah. Terpulang mana yang senang dan mana yang budak-budak suka lah. Kalau yang saya pergi tu daripada awal tak boleh, bila kita tunjuk yang ni yang tak boleh langsung tadi tu dia merangkak-rangkak baca lah. Kalau yang macam adik ni saya rasa kita tengok bukti ya. Saya rasa yang adik yang darjah 2 ni bukanlah nak kata, rasanya dia boleh baca kot. Cuba adik ni satu sampai sini boleh? Mai kat sini. Kalau yang macam dia ni kakak tak susah hati dah kakak. Kak anak kakak ni boleh ajar buku teks dah. Yang adik tu kena ajar lain ya. Cuaca pada pagi itu amat cerah. Bangau berada dalam sebuah paya. Ia kena hafalan.
Dia sedang menunggu untuk menangkap ikan. Okey, macam tu. Sebab tu saya kata anda puan boleh baca. Tapi kalau kita tanya adik, menangkap apa tak apa makna menangkap? Ada budak dia boleh baca tapi tak boleh faham tu, itu kerja cikgu kat sekolah lah. Kerja tuan-tuan ialah bantu anak tuan-tuan biar dia boleh baca sikit-sikit bila dia pergi sekolah. Dia tak adalah macam tak tahu langsung lah. Okey, ada soalan tak tuan-tuan? Kalau tak ada nanti saya nak tunjuk ini. Saya menanti-menanti-nanti soalan ni. Ini kalau budak-budak yang dah kerusuh tu, kalau 4 jam tu saya bagi teks ni, yang sekolah menengah pun boleh baca, seronok lah. Sebab bayangkan SPM baru dia nak boleh baca, dia sekolah berapa lama dah. Boleh Abang Lokman? Nak baca tak? Nanti baca dengan ibu, baca yang mudah-mudah dulu. Saya rasa boleh sikit je. Lokman, kita baca sampai sini je, boleh? Sikit ya? Okey, dua. Aliyah? Ibu? Dua. Okey, dua. Dakoh ni bawah. Dakoh tak? Dakoh? Dakoh? Taya punya apa? Taya? Di. Dakoh? Bakoh? Bak? Dakoh? Di? Ini kita kena bagi tahulah kan? Zabah kepada? Dua. Ba betul? Wauna tanga tang. Wauna. Mim ya ni mi ke me? Me? Okey. Boleh bacalah, tepuklah sikit. Saya rasa dia boleh baca semua ni. Saya pun teruja juga ni. Dia tak nak kan. Nanti balik rumah, dekat sini banyak belilah buku kan, sebelum keluar buku cerita yang pendek-pendek daripada penulis Puan Muhammad Azhar lah. Ibu Tiri Ti Tidak suka jadi kita bagi tahu lah kepada bawang merah. Ia dua sama punya ni. Ibu Tiri satu punya apa? Se dua. Lam alif seni. Ba alif ba. Lam alif la. Selalu satu dua mem. Ini ibu hal kita tak ajar tadi kan, nanti ajar kat perempuan eh. Memarahinya i dua ibu Tiri satu tiga lebih sayang kepada bawang dua tiga bawang putih. Okey, terima kasih ya. Macam itulah cara-cara dia tuan. Tuan-puan, ni kalau di sekolah saya tunjuk kat budak-budak macam ni lah, kat cikgu. Sekian, terima kasih. Ada soalan tak tuan? Saya nak tunjuk yang lain ni, nak tunjuk yang perisian yang tuan-tuan beli. Okey, nanti kalau
CD tuan-tuan tu, kalau tuan-tuan masukkan CD tu, dia akan keluar macam ni lah. Sekejap ya. Ada soalan ke saya nak tutup ni? Sebab kita kata pukul 1 kan? Nanti tuan-tuan ada nak kenduri ke dah terlewat pula kan? Okey. Ada soalan tak? Macam mana tak ada soalan ni? Saya tak faham. Agak okey. Tak apa. Saya suka kalau tanya. Maka sebelum kita ajar Jawi guna fonik. Sekarang ni macam ni. Kaedah saya ni kita panggil dia tambah nilai keberkesanan guru. Sekarang ni macam cikgu ustazah mungkin dah ada satu cara tambah dengan yang ni, mungkin orang kata pengajaran tu lebih budak lebih sukalah. Dan budak tadi dia akan berfikirlah. Kalau ustazah tengok budak tadi dia boleh yang mudah, jangan masuk lagi perkataan mudah terus. Kalau sekolah rendah, buku teks lah. Saya buat latih tupi pengayaan dengan buku teks lah. Okay. Ada ni ke? Ada soalan lagi ke? Okay, saya nak tunjuk macam ni ya. Kalau tuan-tuan masukkan CD nanti, dia akan keluar macam ni. Sekejap ya. Yang ni kena catat juga ni. Nanti kan nak dapat nombor siri tu, kena hubungi saya lah. Saya bagi nombor telefon nanti ya. Mana ni? Sekejap ya. Nanti kalau CD tu nanti tuan-tuan masuk nanti tak tahu pula. Kejap ya. Mana ni? Ni. Okey ya, tuan-tuan tengok. Kalau tuan-tuan masuk CD nanti dia akan keluar gambar macam ni. Kejap ya, saya tunjuk dulu. Okey. Setakat ni 2010 boleh guna. Perisian CD tu sampai ada yang terbaharu baru ni dia punya 2010 punya apa? Microsoft tu. Dia telefon saya kata saya setakat ni saya guna 2008. Tuan cubalah 2010 macam mana. Dia cuba-cuba dia carilah ikon-ikon tu. Boleh guna. Sehingga yang saya tahu 2010 tu masih lagi boleh guna. Sebab kita buat ni masa 2012. Sekarang dah 2016, kita punya komputer dah makin canggih. Okey, bila tuan-tuan masukkan CD nanti, dia akan keluar macam ni. Nombor yang ada kat sini, ni contoh. Nombor ni tuan-tuan boleh SMS. Ni nombor saya. Nombor yang kat sini ni dia dah tak guna dah. Dia macam apa, nombor dia tak dipakai. Boleh SMS kepada saya ataupun email. Email jawipdn.gmail.com. Boleh ya? Nombor yang kat sini ni contoh. Yang CD tu lainlah nombor dia. Okey. Lepas tu bila dah dapat nombor daripada saya nanti, kadang-kadang tengoklah kalau pagi petang baru dapat. Kalau kebetulan saya duduk buka komputer, kalau tuan-tuan bawa komputer hari ni pun boleh sebab saya pun bawa dia punya tu. Nanti nombor yang saya bagi 16 huruf nanti type kat sini. Bila type kat sini dia boleh guna. Bila boleh guna dia akan jadi hurufnya berpetak-petak sebab komputer tuan-tuan tak ada Arab, tak ada Jawi kan. Jadi tak payah pergi kedai. Ikut dia punya ni. Kalau buka dekat apa nama? Masukkan CD tu, cari dekat file Word tu, dia akan keluar gambar macam nilah. Pilihlah kalau kita XP, rasanya XP dah tak ada dah sekarang ni. Ni kalau Windows 7 dia akan keluar macam ni. Ikut arahan dia. Kita tukarlah bahasa ni kepada Arabic apa semua tu. Tak apa kalau ni dia senang saja, ikut dalam tu saja. Okey. Daftar amat. Okey. Saya nak tunjuk pada tuan-tuan apa yang ada dalam CD tu. Boleh ke? Yang penting ada nombor telefon saya tadi ya. Okey, saya nak tunjuk yang ni saja. Yang ni menarik. Yang ni sangat menarik. Yang saya menang campur kaedah tadi campur dengan ni, ini pengayaan. Dia akan keluar macam ni. Bila dah jadi dia keluar macam ni. Okey. Baca dengan nombor ni paling mudah sekali. Tengok eh. Okey, siapa yang nak buat? 2 2. Macam ni anda
kita bila dia tengok satu, katalah dia pilih dia Rumi, tak cekat Rumi kan? Salah. Dua. Kita pergi kat bawah ni. Dia dekat sini dia tak dapat penuh lah. Dekat komputer ni dia dapat penuh sebab dia punya LCD ya. Sebab tu saya bawa LCD saya. Okay. Haa ni. Yang ni yang saya kena marah ni. Dia tekan-tekan yang kedua perkataan madu. Marah kat saya. Ha, ke saya kata saya tak tipu. Ini baca dia. Okey. Okey. Perkataan yang kita sediakan tu dia 500. 500 perkataan daripada sederhana. Kalau tuan-tuan tengok lah. Mudah, sederhana, susah. Yang susah tu yang Arab tu, yang bahasa Inggeris. Dan perkataan yang ada kat dalam ni boleh ditambah baru lah. Maknanya dia tak beku kat situ. Kalau kita beli perisian yang canggih, dia hanya bentuk main saja kan? Kena alih patah saja. Tapi yang ni dia melengkapi semua. Tengok yang kedua pula. Ha? Yang kedua, anak kita ni dia kena baca. Baju baru. Dia kena taip kat sini. Baju baru. Tengok kan? Dia kena buat lah. Dia tak ada pilihan. Melainkan dia buat juga. Baju. Katalah dia buat salah. Dia selagi dia buat salah. Katalah dia pandai baca. Dia pandai baca dah Jawi tu. Baru tapi dia aja. Katalah dia aja lain pula. Salah lagi. Tak boleh lagi kan? Okey, dia kena sampai betul. Katalah dia aja ni. Betul. Kalau dia boleh baca yang ni, ini ayat mudah. Ayat Jawi yang mudah. Dia pergi kepada yang seterusnya. Makin lama, makin susah ayat dia. Seronok tak kalau buat macam ni? Seronok tak? Budak-budak mesti seronok. Anak saya hari-hari minta. Saya tak bagilah sebab kalau rosak ni nak pergi ceramah macam mana kan? Tapi kalau PC kat rumah tu bolehlah kalau tuan-tuan ada. Yang ni yang paling susah. Menjawikan. Anak-anak kita... Dia boleh baca Rumi. Itu yang dalam kursus kita tu ada membaca dan menulis. Yang ni dia kena tulis Jawi. Paling tidak dia kena taip. Dia tak tulis tapi dia kena taip lah. Katalah dia buat macam ni. Macam mana dia satu? Sin, alif. Ta. Dia tengok betul ke salah? Salah. Bila salah, kena buat lain pula. Salah lagi, tekan. Salah lagi. Salah lagi kan? Yang betul mana? Apa yang betul? Si Alif? Tawau. Kadang-kadang kita duduk masak kat dapur, kita mari-mari tengok, anak dah jawab sampai berapa ni. Dia ada 500. Ni setiap kali saya pergi ceramah ni, saya tambah-tambah kan? Sampai 500 perkataan lah. Kalau kita tengok yang kat bawah ni, kat sini terlindung lah. Dia punya solusi dia besar sangat. Macam mana nak tengok ni. Ni yang dah lama lah. Yang kelas-kelas yang saya ajar tu 2013 lagi guna ni. Perkataan yang ke 55 lah. Okay. Itu yang paling susah lah. Kalau dia pandai yang ni, maknanya dia boleh menjawikan lah. Boleh? Okay ya? Yang ni saja satu permainan saja-sajalah. Kalau di sekolah, kalau kita tak pandai chord, kita boleh pilih je chord kat sini ya. Kita tulis katalah ni, dia boleh print lah, boleh print. Boleh print, boleh ni lah. Dia pergi je. Yang mana satu pergi? Tak nampak saya pun. Dekat sini dia terlindung ni, saya tak boleh nak ni. Tak boleh nak pergi ke depan dia. Kat bawah ni tuan-tuan nampak kan ikon dia. Dia punya LCD ni dengan dia punya ni tak ni ya. Macam mana saya nak pergi tak nampak ni. Tengok. Ataupun kita boleh tukar yang lain. Kalau di sekolah, biasanya di sekolah, kita akan guna khat lah, ajar khat lah. Ha?
Okey, ada ada soalan ke? Pering. Saya pun tak nampak dekat skrin saya pun tak nampak di bawah nak tekan tak boleh ya. Tapi dia boleh pergilah pergi ayat-ayat seterusnya. Okey, kalau nak tambah perkataan dia ada kat sini. Ni kita masukkan password dia tu ada dalam tuan-tuan tengok nanti ya. Okey, saya nak tunjuk macam ni. Yang tambah ni tak perlulah sebenarnya tuan-tuan tak perlu tambah. Sebab apa? Dia cukup dah perkataan. Okey, bila perisian ni dah masuk dalam tuan-tuan punya ni, tuan-tuan boleh buka kat sini. Pergi kat all program ni. Tuan-tuan akan jumpa sama aja. Tuan-tuan bila tuan-tuan dah masuk perisian ni dalam komputer tuan-tuan, tuan-tuan akan jumpa macam ni. Dia akan jumpa teknik cepat baca Jawi kat situ. Tuan-tuan klik kat sini. Tuan-tuan akan jumpa yang ni. Ini cara yang tak, saya dah install dah sekejap ya. Tuan-tuan akan jumpa sekejap ya. Tuan-tuan akan jumpa satu slide yang ni. Tuan-tuan boleh ajar kat rumah je dengan anak-anak ya. Sekejap ya. Okey. Ini yang tahun 2012 ni, masih lama punya. Anak-anak boleh tengok kat sini lah. Tuan-tuan kata nak cari kat mana huruf kan. Sebenarnya tuan-tuan dah pergi dah, CD tu dah ada pun. Saja saya buat gempak kan. Anak-anak boleh tengok kat sini. Tengok kat sini ada. Ni saya buat ni kira dia macam tak berapa nampak sangat lah. Tapi dekat sini nampak lah. Silap pilih warna. Dekat komputer terang. Saya pada saya cantik dah dekat sini. Bila kat sini dia apa? Gelap. Semua ada kat sini. Apa yang ada dalam buku tuan-tuan tu? Ini yang dia punya ni lah. Tapi dalam buku tu dia dah diubah suai bagi cantik lah. Okey, ada soalan ke tuan-tuan? Tak ada soalan ke? Ni Encik ada soalan ke? Tak ada? Tak ada. Okey, secara peribadi lah, secara peribadi bila tuan apa nama pakcik kita ya, bila belajar kaedah ni agak-agaknya kalau kita bawa kepada masyarakat ni, agak-agaknya masyarakat rasa makin bertambah susah ke atau makin mudah nak ajar Jawi lah pada secara ikhlas lah. Sebab nanti saya jenis yang jenis orang kata nak kata mengaku jujur taklah, bila saya pergi nanti kalau kementerian tanya pernah tak ustaz tanya pandangan masyarakat ataupun peserta ni kan, kalau peserta kata tak okey, saya kata okey, saya menipu kan. Secara jujurnya tak apa, tuan-tuan cakap aje dia menarik ke ataupun macam mana ya. Tuan boleh ke bagi satu komen ke? Maknanya kaedah ni saya rasa bila ajar kat anak budak suka, sebab kita pun saya tak nak ambil masa tuan lah, dah lebih 5 minit lah.